First supplier manager First supplier manager in Asia ah, Asia tuan-tuan, bukan ASEAN tuan-tuan First to qualify 4 kali supplier manager First yang qualify 4 kali oh, Bukan satu, bukan dua, bukan tiga 4 kali tuan-tuan, oh, maksud dia pula lepas ni Ok, yang kedua tu, 20 kali EDM qualifier. Jadi kalau naik pentas tu dah 20 kali. Senang cakap dia. Okey? 20 kali level 1, 6 kali level 2, 4 kali level 3. Ah ha, lepas ni half level berkali-kali -kali, kali kali lagi. Okey, yang ketiga. First DLT in Asia. Ha, kita kena bangga weh sebab apa? Orang Malaysia weh. Bukan senang nak dapat tau. First DAT in Asia is from Malaysia. Haa, kita kadang ni kena kita sentiasa ni kena, kena apa, bangga dengan kita punya pencapaian. Dan enam kali DAT daripada tahun 2016 sampai dah 2021 dah terus terus InsyaAllah. Terus, terus, terus. Okey, nombor Orang yang pertama Empat kali most outstanding Indonesia Award. Ah, oh, yang juga boleh sebut. By direct winning Education of the nation. Ah, bukan kali-kali tuan-tuan. Orang yang pertama juga. Empat kali lagi. Okey. Dan yang kelima. Tarik nafas, tarik nafas sikit, tarik nafas sikit. Founder of Vito International Group yang mana BO International Group ni in, um, Buat kata orang bukan terkenal Setakat di Malaysia dan juga negara Asia Tapi sekarang dah merebak, rebak, rebak, rebak Ke seluruh banyak negara Sebab apa saya masih ingat lagi sampai sekarang Datuk punya impian dia nak satu hari nanti dia kata orang Malaysia lagi top di luar negara dalam bahasa Melayu. Dia orang translate bahasa kita. Kita mesti bawa kita punya bahasa Melayu. Itu semangat. That's why I say to you. Ha, dah tak kau okay buka pula. Inilah orang cakap apa. Benda yang orang cakap apa. Seorang sifu. Saya dah pun meet personally. Orang cakap apa. Memang saya orang cakap apa. Tak pernah jumpa macam ni. Ha, katalah. Memang senang cakap tak pernah jumpa lah selama abang selama saya ni buat orang cakap apa terbabit dengan networking MLM ni tak pernah saya jumpa macam ni dia boleh yang saya baling tak boleh nak lupa boleh ingat nama tu ha itu yang yang impress tu kan jadi walaupun kita orang cakap apa baru sekali dua jumpa tapi uy cakap wah sebab apa tuan-tuan ha sebab apa ha, bukan orang cakap apa sebab lain dan sebab tak bukan ialah kerana Datuk Sifu sendiri pun Amalkan Dan juga Orang cakap apa Terapkan dalam Dia punya daily Dia orang cakap apa Dalam seharian dia Tentang Four core Yang ada Yang kita akan belajar Pada malam ini Okay So Untuk four core Yang orang cakap apa Sebelum Apa ni Kita nak menjemput ha ah. <laughs> Sebelum kita nak menjemput, okay, sebelum tu saya checking, checking sekejap ya. Minta maaf tuan-tuan dan puan-puan, checking, checking. Ha, kejap. Okey, 188. Terbaik, terbaik. Panggil lagi, panggil lagi. Panggil lagi, genapkan 200. Boleh, kita boleh. Risk Academy memang sentiasa boleh. Ha, memang sentiasa boleh. ah ha, abang pakai spek balik. Aduh, spek dah lupa dah. Terbuka, terbuka lah. Ha, ha. Kasih sikit. Apa lagi nak kasih ni? <laughs> Dan lagi. Okey. <coughs> ah, okay. Kita pasal kita punya special appearance kita. Datuk Desmond ni. Ah, Sebelum kita nak panggil. Kita nak panggil keluar Datuk Desmond. Mari kita sama-sama dekat chat room. Kita tulis. Welcome Datuk Sifu. Now now tulis. Welcome Datuk Sifu. Welcome Datuk Sifu. Boleh sekarang dekat chat room. Boleh ramai-ramai. Welcome Datuk Tipu. Kita pakai saksi panas, panas, panas. Okey. Apa yang tak panas ni? Ah, ha, welcome Datuk, welcome Datuk. Okey. Ha, ah, okey welcome. Ha, sementara kita orang cakap apa? Ada lagi masa dalam 2 3 minit ni lagi. Okey. Ha, okey. 2, 2 3 minit ni okey. Kita orang cakap apa? Kita menunggu. Okey. Orang cakap apa? Datuk untuk kita bagi kepada kita satu orang cakap apa? Satu opening speech. Orang cakap apa? Bukan opening lah. Bukan speech lah. Satu semangat lah. Semangat lah saya nak cakap lah. Satu semangat yang power dan power Orang cakap apa yang meletup ke babu ma. Sebab apa? Kita nak bawa kita punya momentum tahun ni 2020 ni kita nak bawa ke 2021 tuan-tuan. Uh, kita bukan cerita 2020 now. Now we talk 2021. Uh, not 2020 anymore. Okay? Ah, uh, jadi itulah sebabnya kenapa malam ini Ah, uh, kenapa malam ini kelas Fokus kita, kita buat part one, part two. Sebab apa? Kita nak bagi betul-betul semua faham, clear dan juga betul-betul orang cakap apa. Ada matlamat dan juga ada goal setting yang jitu untuk 2021. Kita dah settle, kita dah siapkan daripada 17 hari bulan lagi dah. Bukan nak tunggu bunga api meletup baru nak fikir satu hari bulan. Bukan tuan-tuan. Itu bukan sifat seorang usahawan. Ha, itu sifat orang makan gaji. Ah, ha, maaf kalau saya ter apa ter, ter terguris lah kan. Tapi saya dulu pun makan gaji. Tapi itulah sifat kita. Ah, ha, dah masuk satu hari bulan baru lah fikir apa nak buat kan. Baru lah nak plan apa semua kan. Ah, ha, tapi sifat seorang usahawan tidak. Dia mesti think apa orang cakap apa. Kita mesti fikir maju ke depan. Think forward. Ah, ha, orang cakap think forward, team forward. Aim higher, think forward. Okay. Jadi. Ah. Ha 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 macam orang cakap apa macam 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 orang cakap apa macam nak main apa buat silap mata pula kan ha okey jadi okey tuan-tuan okey dah siap semuanya pen kertas ha okey kita 8.30 tepat ha 8.30 tepat kita punya ha berdebar pula kan ha bukan saya je berdebar saya yang jadi MC ni pun per, Bila saya tengok dia punya guest tu kan. Guest speaker. Speaker. Apa. Sharing speaker apa. Saya rasa. Oh, malam ni memang orang cakap apa. Panas lah orang cakap apa. Bukan panas lagi dah. Melaka ni dah rasa macam. Orang cakap. Uh, walaupun musim sejuk. Dah jadi macam orang cakap musim panas. Musim panas. <laughs> ah, okey. Tanpa melengahkan masa lagi. Ah, kita lagi sekali bagi tekan pula satu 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 untuk kita jemput Datuk Sifu kita. Now satu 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 Datuk Desmond Kong our Sifu. Okay Datuk. Okay. Selamat pagi semua. Apa khabar? Wah, MC sangat hebat lah. Ayo, Sifu dengar sini. Ini MC. Wah, macam speaker lah MC kita hari ini. Okey, boleh dengar tak? Apa sifu cakap? Kalau boleh dengar bagi saya yes, boleh tak? Yes. Yes, okay. Thank you. Okey, terima kasih semua. Because hari ini sifu mau ada dua event tau. Because hari ini Chinese system day. So sifu tengah sana ada prepare Chinese system day. Then I kena masuk sini nak buat ucapan sikit. So I ucapkan tanya kepada anda semua because you datang, you dapat hadir ke four core meeting. So ini four core meeting adalah satu meeting ya yang amat penting amat penting Sifu boleh cakap. Because sejak dulu lagi, sejak dulu lagi ya masa zaman Sifu buat thesis ah, okay, dalam MLM biasa kita diajar 3S. Okay, even dalam uh, apa NDO kita belajar 3S. So dari 3S inilah ah kita ah modify ah jadi four core. So yang ha, kita nak belajar recruit, retention, productivity, development ah ha, actually semua adalah berasal dari 3S. Dan 3S ini, 4K ini sebenarnya dia adalah skill set tau. Dia adalah skill set. So because ah ha, dekat forever living kalau kita nak berjaya, okey kita kena sentiasa ingatlah kalau nak berjaya kita nak capai ya ha, matlamat maklumat kita biasanya kita perlu dua set Dua set, okay. Satu set kita panggil mindset. Satu set kita panggil skill set, okay. Ha, biasa kalau you datang ah you datang ke event forever, you attend rally ke, you datang satu motivation talk ke, okay. Itu adalah buka mindset kita. Ha, supaya first thing kita kena panas dulu. Ha, kita kena ada api ya dalam hati kita ha, kita nak berjaya, okay. Itu adalah mindset. Tapi kalau mindset ada, tanpa skill set, you akan langgar dinding tau. Because you sudah panas. Tapi you tak tahu mau buat macam mana. So you akan langgar dinding, jatuh longkang. Macam-macam cara you cuba lah. You akan ya, jatuh, bangun jatuh banyak kali. Okay? Because you tak ada belajar skill set. Itu sebab ah ha, dari 3S ini, dia adalah skill set yang paling asal lah kita belajar. Sponsoring, selling, servicing. Dan dari 3S ini, dia develop ha, jadi 4 core. Recruitment, retention, productivity dan development. Okay? Dan Ah, hari ini ini dua hari ya ah, I tahu you orang akan ah, hadir untuk belajar foco ini okay foco ini sebenarnya dia adalah sangat penting dia adalah sangat penting because dia sudah cover dia sudah cover itu 3 s semua yang akan belajar dekat foco so Sifu ada buat satu benda dari foco ini Sifu sudah pecah pecah kepada 18 skill set ah 18 skill set ah itulah kickstart kita okay Uh, sebenarnya sih pun tak nak cerita di sini pun, ah uh, because kita akan cerita pada bulan depan, ah uh, January, uh, kita ada ah uh, 18 skill set lah uh, first quarter kickstart. You akan belajar dari top to toe, okay? Yang four core ini you belajar dulu hari ini. Lepas itu you pergi lagi dalam, ah uh, bila you attend 18 skill set, you will go deeper. You akan masuk lebih dalam lagi ya uh, 18 skill set ah uh, yang dalam four core ini. Ha, Sifu Harap, Sifu Harap yang belum daftar, you kena daftar because kita ada 229 orang dekat sini. Sifu tak tahu you sudah daftar ke belum? Ah, ha, ini kita ada dalam 400 orang ah ha, yang sudah daftar. Ah, ha, Sifu Harap, semua yang ada di sini sudah daftar, okey. So kalau you tak, you tak daftar, you akan rugi ah ha, because bukan senang ah ha, you nak belajar SQL lah. Ha, daripada ah ha, satu sistem ah yang sangat kita cakap sangat sempurna. You susah mau belajar. Dekat luar you bayar berapa pun you tak dapat belajar mia because sipu tak buat open class mia. Sipu tak ah tak tak jual ini. Sipu tak ada jual benda ini dekat luar tau. Ah kalau mau jual sipu boleh jual sangat mahal. Ah banyak orang MLM mau datang dengar tapi sipu tak ajar mia. Sipu hanya ah khas eksklusif ah untuk orang forever saja. Okay, so kalau you adalah follower main FBO, okay, you kena rasa sangat bertuah because you dapat uh, ilmu yang paling best ah uh, dalam MLM business. Okay, so si harap hari ini you orang boleh ah uh, uh, pay 100% attention ah uh, because ah uh, GLT, okay kita main speaker GLT ah uh, use Okay, saya cerita sikit lah. GLT, uh, Yusrida. Okay. So sebenarnya uh, awal tahun ini, okay, uh, bila dia bagi tahu Sipu dia ada on par dekat 5,000. So masa itu Sifu pun uh, uh, bagi, bakar dia lah. Sifu bakar dia. Sifu kata, kalau uh, you tengok, you tengok, I cakap sales dia, CC dia lebih tinggi nah, daripada uh, uh, Juraida yang yang GLT pertama. Okay, lebih tinggi daripada GRT pertama aa, kalau ikut bulan lah, ikut bulan lebih tinggi. Saya cakap takkan, takkan juraida boleh capai GLT pada tahun 2016 masa itu. You tak boleh capai. So sifu cakap ini saja, sifu bagi dia ini benda adalah mungkin. Ha, dia bukan cakap benda yang kita cakap not not possible tau. You boleh capai dia. So dia pun, eh rasa tiba-tiba dia ubah lah, dia ubah dia punya target dan dia buat betul-betul ini hard work pays us. Lah. Apa sifu boleh cakap? Dia ikut four core. Ikut four core 100%. Okay? ikut four core 100% dan betul-betul hard work. Tak berhenti. Buat four core, four core, four core sehingga dia capai GLT ya, pada tahun ini. So ini adalah satu rekod yang sangat menggagumkan. So sifu harap lebih ramai ya partisipan pada hari ini. You boleh ikut langkah ya, Yuslida dan uh, ikut apa yang dia akan ajar four core ini sangat penting because four core yang membentukkan okay, GLT hari ini okay so sibu harap you orang enjoy enjoy belajar hari ini okay dan Ah uh, kena pay 100% attention ah uh. kena buat nota catik nota ah uh, supaya benda ini you kena share keluar nanti bila you share keluar ilmu semua ini akan jadi milik kamu nanti okey So thank you for uh, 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 invite Sifu datang buat opening. So Sifu doa uh, uh, ini mesyuarat berjalan dengan lancar dan semua tapak ilmu yang sangat bermanfaat. Okay. Terima kasih. Bye-bye. Okay, thank you Datuk Sifu. Ah, itulah kan opening dia pun dah orang cakap apa. Kita dah orang cakap apa, kita dah meremang dah. Ha, ah, jadi tuan-tuan, perempuan ingat register. Tolong register. Apa ni? 18 skill set. Ha, dia punya detail ada dalam group risk. Jangan lupa. Alhamdulillah kita punya participant malam ni pun 238. Tadi saya tengok. Ah, ha, 200 lebih, satu rekod baru Jadi kita bagi tepukan pada diri kita sendiri. Hebat, tekan satu, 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 satu pada diri kita sendiri sebab kita ramai-ramai attend. Malam ni 200 lebih. Alhamdulillah. Satu lagi orang cakap apa? Kita punya massive sebab apa? Kita nak sebarkan ilmu ni orang cakap apa? Betul. Kita nak bagi, kita nak bagi masukkan dalam kepala otak kita. Orang cakap macam mana Datuk Sifu cakap tadi kita mesti betul-betul faham pokok ni supaya kita nak pergi jauh. Ha, nak pergi jauh. Jadi empat core ni tu sebabnya macam saya cakap tadi. Kelas pun siap buat. Part one, part two. Ha, for the first time. Jadi terima kasih banyak Datuk Desmond. Selama ini di atas di, di kesempatan ni juga kami semua nak ucapkan terima kasih kepada Datuk Sipu kerana apa selama ini tak henti-henti membimbing, bagi kelas, bagi kami peluang, bagi, tunjukkan kami jalan, sediakan kami highway supaya kami boleh berjaya mengikut sistem yang telah di orang cakap apa yang kita dah orang cakap apa dah praktikkan selama 20 tahun lebih ni. Okey. Jadi, alhamdulillah. Ha, kita lepas kita orang cakap apa kita dah dapat kita dah dapat dia punya semangat aura daripada Datuk Sifu kita pula. Sekarang ini, ha, saya tanpa nak membebel panjang-panjang sangat, kita akan pergi kepada kita punya GLT leader <vine evolutionary> Untuk dia punya Orang cakap apa? Cerita tentang Foucault dan sebelum tu. Ha, mungkin, mungkin ada yang orang cakap apa baru-baru kan. Baru-baru ha, kenal Kak Yus. Ha, panggilan dia GAT Yus Tidak Osman ni. Panggilan manja dia Kak Yus. Ha, biasa semua orang Kak Yus, Kak Yus. Ha, dia. Orang cakap apa Yus GAT Yus ni. Tiga tahun dalam bisnes ni. Baru tiga tahun tuan-tuan. Tiga tahun. Bukan tiga puluh tahun. Tiga tahun baru. 100% online. Ah ha, sebab apa? Dekat Saudi seperti yang mana saya pun dah duduk kat sana, saya bukan kata kampung puan dengan lelaki-lelaki pun susah nak keluar rumah. Sweatser so, bukan macam dekat kita punya negara Malaysia. Jadi 100% online. Yang per lagi dia punya achiever first time CBM in year 2020. Ah, ha, first Malaysia CBM in Middle East. Ini pun lagi sekali bangga sebab apa? Bawa bendera Malaysia lagi. Ah, ha, bendera Malaysia lagi lepas tu. First Malaysia GLT in Middle East. Per, ini lagilah rekod yang susah orang lain nak pecah lagi lepas ni. Ah, ha, bukan tak boleh pecah, tapi susah. Sebab apa? Middle East ni tuan-tuan. Siapa pernah duduk Middle East tahulah macam mana nak dapat benda DLT base di Middle East ni. Okey. First Malaysia FBO dengan ah ha, inilah Dua F2D. Bukan Malaysia je dengan Saudi-Saudi pun dia tapau lagi. Lepas ni tak tahulah Filipin ke, mana negara ke kita doa ramai-ramai sebab apa? Kita bila GFT kita dah ada satu networking kat tempat lain, kita yang anak didik ni tak kerti reti nak ikut. Ha, ikut mana ha, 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 ha. ha, kan? ha, ikut kita punya mak ramai-ramai. Pum, serah pula Filipina ha, macam tu. Faham? Okey. Lepas tu, F2D level 3 di Malaysia dan Level 3 juga di Middle East. Jadi, ha, tanpa berlengah dan membuang masa lagi. Sebelum kita jemput, kita punya GLT Yusrida. Saya nak tuan-tuan dan puan-puan tulis. Tanya GLT Yusrida. Now, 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 now. Tulis. Tulis. Tanya GLT Yusrida. Okey, lepas tu. Saya serahkan kepada GRT Usdada. Dipersilakan. Yuhu! Huay! Masya-Allah. Hello everyone. Good morning everyone. Pagi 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 pagi. Selamat pagi. Ada di luasannya. Okey. Ya. Yeah. Oh, okay, so masyaallah kita punya MC kita memang hari ni saya cakap dengan uh, dengan saya punya apa tu barisan saya punya uh, manager. Lep korang sebagai MC, korang ingat jangan ingat, ingat korang boleh buat kerja senang ya. Kak Yus akan allocate 30 minit untuk MC ni uh, untuk bercakap. Ha, so hari ni kita punya MC bercakap bukan main uh, panjang lagi bercakap kan. Okay, so how do you think about our MC hari ini? Apa perasaan korang mengenai kita punya MC hari ini? How do you think? Can you write something? Boleh tak you tulis sesuatu dekat kita punya rangan chat? Mengenai kita punya MC hari ini. Okay, really, really kan saya cakap satu, um, satu, satu uh, cara dia, cara dia tu memang kita dah dapat satu karakter tau. Okay, so sebab Kak Yu selalu kata dengan you all semua, walaupun you all orang baru, okay, you all must have the character, okay. Jadi, okay, hari ini kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada kita punya Datuk Sifu dan Kong. Alhamdulillah, seperti mana yang you all tahu, Datuk Sifu lah yang membina siapa use leader pada hari ini. Setinggi so, mana Usually dah pergi usually dah tidak akan melupakan nama a uh, Sifu Dasmongkong dan juga dan juga Simu a uh, Grace Chan Okay jauh mana Kak Yus pergi Kak Yus akan bawa nama mereka dan itulah niat Kak Yus menjadi GLT kerana Kak Yus nak bantu Sifu. That's it only. Okay? Maksudnya bukan sahaja um, bantu Sifu tetapi ingin membanggakan Sifu. Itu yang Kak Yus nak sebab Sifu pun dah menunggu lama untuk mendapat uh, GLT yang baru. Okay? Jadi Kak Yus nak, sahaja nak tanya lah. Siapa kat sini ada rasa, ada perasaan nak jadi GLT? Ha, Kayu saya tak boleh tahan dah ni. Kayu saya mana tak boleh tahan di mana apabila kayu saya cakap dah dalam British Academy ni kita ni biasa jadi, macam mana. Biasanya kalau seorang dah rapat dia akan berjangkit, jangkit, jangkit, jangkit betul? Kayu 2 tahun tak CBM was kat UCBM dia berjangkit pula dekat downline yang lain. Bila seorang downline dah dapat F2D berjangkit. InsyaAllah tahun ni kita ada 10 eh. Kita akan ada 10 uh, apa tu F2D shivers dalam team kita alhamdulillah. Jadi bila Takyus sendiri dah jadi GLT, kau rasa akan ada jangkitan tak? Akan ada jangkitan tak? Ada akan ada jangkitan tak? Ada tak cluster GLT pula. Kita dah berjaya cipta eh. Group kita berjaya cipta uh, F2D uh, generation. Kita nak juga uh, ada apa panggil GRT generation pula. Dan hari ini juga Kak Yus nak cakap, eh, Kak Yus ada beberapa orang uh, sideline yang Kak Yus sangat hormati. Eh, yeah? Kak Yus ada beberapa sideline yang Kak Yus sangat hormati. Kita ada uh, CBM Rafidah. Ah, Masya Allah. Kak Yus panggil CBM Rafidah hari ini. Okay, antara uh, sideline yang Kak Yus sangat-sangat hormati. Ya, yeah? yang membina juga siapa Kak Yus hari ini. Kak Yus ada juga ajak siapa tu? Uh, Jackie. Sebab PCNJK besok dia akan bersama dengan kita. Ah uh, besok PCNJK akan buat sesuatu pada grup kita juga. So kita ada ramai grup hari ini jadi kita harap kita semua mendapat kebaikan daripada kita punya kelas hari ini. So Siapa ready untuk kelas hari ini? Siapa ready for this class for the first time eh? Kak Yus buat four course tapi kita bahagikan kepada dua bahagian. Siapa dah ready untuk kita punya kelas four course, master class. Kita panggil master class eh. Sebab kalau tak master, kalau tak master kita buat sekaligus je. Okey? Macam biasa satu sekaligus eh. Tapi hari ni kita nak buat dalam orang kata lebih mendalam. Okey, sebab apa? Kerana kita ada dua niat. Pertama, kita nak kesemuanya yang hadir hari ini, tak kisah daripada tim mana pun yang you hadir, tak kisah ya, Kak Yusna, semua yang hadir hari ini akan finish strong. Kak Yusnak Hari ini Pada tahun ini Pada bulan Disember ini You all semua Mendapat sisi Yang paling tinggi Yang pernah korang buat Dalam sepanjang Penglibatan keadaan semua Dalam Dalam Forever Living Itu yang pertama Ini yang dinamakan Dengan Finish Strong Okay Dan Yang bestnya Kak Yusnak You all semua ada apa You all semua Akan ada Power Kickstart 2021 Kita tak mau tunggu-tunggu dah Sebab apa Sebab Kak Yusnak fikir dah Datuk Sifu ni Dia dah awal-awal awal eh dah awal-awal dah plan dah untuk 18 skill set okey 933 jadi Kak Yus nak biar ada bekalan dulu supaya bila you all pergi kelas tu you all ada idea apa yang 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 you all perlu tahu supaya nanti bila masuk dalam uh, 18 skill set di mana ada 12 eh 12 kita punya speaker-speaker hebat akan membantu anda untuk mendalami, untuk memperhalusi lagi skill-skill yang hebat. Okay? Jadi, you all semua dah ready, okay? Dah ready. Alhamdulillah. Syukur, syukur, syukur. Alright. So, let's get started. Okay, dengan Afan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga segalanya berjalan lancar. Lain semua okay. Dan semua, sila duduk. Jangan berdiri. Jangan gerak mana-mana. Buku nota masih ada. Wajib. Semua nota ada, kan, buku nota ada semua. Semua buku nota ada tak? Boleh bagi tahu? Kita dah capai 300 orang. Semua buku nota ada tak? Jangan masuk ke dulu kalau tak ada buku nota. Kalau tak ada pen pun tak boleh, okey? So kita kena ada Ada, ada, ada. Okay, alright. So kita akan start kita punya kelas. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so hari ni kita punya kelas adalah berkaitan dengan my favorite. Okay, seperti mana tadi Sifu dah cakap tadi kan. Sifu cakap Kak Yus bagaimana Kak Yus menjadi GLT adalah disebabkan Kak Yus betul-betul seimbangkan fokus course ini. Tapi untuk pengetahuan semua, korang perasan tak? First year and second year, Kak Yus tidak menjadi CBM. Walaupun sisi Kak Yus sangat-sangat besar. You all perasan tak? Ha, pada ahli-ahli baru yang tak kenal Kak Yus, yang mungkin baru kenal Kak Yus uh, selepas Kak Yus jadi GLT ataupun baru kenal tahun 2020 untuk pengetahuan semua, okey, Kak Yus tidak menjadi CBM pada tahun pertama dan tahun kedua, okey. Jadi You all tahu tak, pada tahun pertama dan kedua tu sebenarnya maklumlah kita orang baru. Okay? Orang baru pasti akan ada kesilapan, pasti akan ada kekurangan di mana-mana. Okay? tapi memang kita ada mentor tapi ialah kadang-kadang kita ni sendiri kan kadang-kadang kita ni uh, tidak mengikuti betul-betul tak faham sepenuhnya jadi Kak Yus tidak mahu you all melakukan kesilapan seperti mana yang Kak Yus buat sebab sisi Kak Yus sangat-sangat besar kan Tahun pertama Kak Yus capai lebih daripada 2,500 sisi, hampir dalam 2,800 sisi. Tapi tak CBM. Eh? Agak sakit tau. Agak sakit. Mula-mula Kak Yus rasa okey. Tapi apabila Kak Yus pergi Global Rally, Kak Yus tengok Orang lain pegang cek CBM, Kak Yus dah mula rasa macam, aduh sisi aku banyak, income bulan-bulan banyak. Tetapi tak CPM. nampak tak? Kemudian datanglah PCM Jackie. Kak Yus masih ingat lagi PCM Jackie cakap apa? Yus, you ah, kena complete cycle sebagai CBA, sebagai FBO. Siapa tengok video dekat FB Kak Yus? Kak Yus rakam apa yang PCM Jackie cakap. Jackie cakap dengan Kak Yus, you kalau dah jadi FBO, you mesti complete your cycle. Kak Yus macam masa tu bila lagi? Apa complete cycle? Tak faham tau. Lepas tu dia kata, you dah jadi FBO... You kena habiskan eh daripada you dapat incentivize cc you dapat 25cc, you dapat F2D level 1 2 3 you sapu habis. Ah ha, terkena tak kat muka ni. Sapu habis eh uh, F2D. Kemudian dapat ego manager. Tapi you belum cukup you punya whole circle tu sebab you tak CBM. Ah ha, so masa tu kat semua rasa I'm not complete. Rasa macam kenapa aku tak complete ni? So masa tu Kak Yus dah mula mencari apa kekurangan, apa masalah Tahun pertama dan tahun kedua Kalau you perasan, tahun pertama dan tahun kedua Kak Yus punya income sangat-sangat besar Sangat-sangat besar Bulan keempat sahaja Kak Yus join forever Kak Yus dah boleh touch income RM30,000 ke atas Tahun pertama income Kak Yus RM376,000 Tahun kedua income tahunan Kak Yus RM411,000 Eh RM400,000 lah lebih kurang kan 400 sepil, eh 476 Sorry Okay Tapi Bayangkan Income sangat besar Tapi kita rasa tak complete Tapi you all nak tak income besar Kat dia tanya You all semua nak tak income besar You all nak tak income besar Nak tak income besar Ataupun Alhamdulillah Alhamdulillah Seribu, dua ribu Berapa kita dapat bersyukur Tetapi ada tak impian Sampai nak jadi 30,000, ribu 50,000 ribu 50, ribu Sebulan And you just imagine What you can do With that amount Berapa banyak benda yang you boleh buat, berapa ramai hati yang you boleh gembirakan dengan duit sebanyak itu. Just imagine that. Jangan hanya fikir, oh, untuk diri aku cukuplah RM5,000. Itu diri you. But how about other people? Betul tak? Okay, so tahun pertama dan tahun kedua, Kak Yus memang fokus, really fokus on on apa? On recruitment. Kak Yus memang fokus pada recruitment. Ini punca pada siapa? Ha, ini punca daripada siapa? Ini berpunca daripada Sifu Datuk Dasmongkong. Tak ada orang lain. Sifu Datuk, Datuk Dasmongkong pada bulan keempat Kak Yus join forever living. Kak Yus tanya dia, Sifu apa I kena buat Sifu? Okay? Dia cuma cakap dengan Kak Yus, you kena buat recruitment. Soalan Kak Yus, masa baru-baru uh, recruitment berapa kena buat? Sifu jawab apa tau? Dia kata satu kali you nafas, satu kali recruitment. So masa tu Kak, Dah Kak Yus dah pening kepala. Aku ni bernafas berapa kali sehari? Berapa kali sehari aku bernafas? Nampak tak? Itu bermaksud sifu, eh? Sifu, okey? Sifu ni dia uh, bagi perumpamaan. Kak Yus suka pada sifu sebab sifu ni suka bagi kita fikir. Jadi sifu ni dia cakap satu kali you bernafas, satu kali you recruitment bermakna satu hari is unlimited. So sifu tak ada letak limit berapa. Dan forever pun tak ada letak limit berapa. Jadi terpulang pada kita berapa yang kita nak. Based on berapa yang kita nak sebenarnya. Okay? Jadi start pada tu lah. Kak Yus betul-betul jaga dekat recruitment, recruitment, recruitment. Kemudian, okay, kemudian lepas Kak Yus dah pandai recruit, apa Kak Yus buat? Kak Yus pandai jaga dia. Okay, supaya mereka jadi retention. Okay, pengengkalan. Jadi hari ini kita akan fokus kepada dua. Okay, kita akan fokus kepada dua sahaja dahulu. Besok, siapa yang datang hari ini, besok tolong datang sekali lagi. Kerana besok, Kak Yus akan explain tentang development. Macam mana tiba-tiba, grup Kak Yus tiba-tiba eh, tiba-tiba dapat ada CBM, ada Eagle Manager, ada, ada apa tu, ada apa namanya, Kak Yusa GLT, dia dekat bahagian Development and Productivity. So, hari ni kita cakap pasal recruitment. Okay, recruitment maksud dia apa? Boleh tak cakap apa? Okay? Boleh tak cakap apa? Ni kenapa ni stress-stress ni apa yang you all stress-stress? Ha? Apa stress-stress? Kenapa stress-stress? Tak stress? mahu stress-stress? This is fun business. Ah, ha, ada orang stres ke? Apa ha, stres? Tak payah stres-stres. Okey, tak payah stres-stres. Excited je. Kan? Ah, ha, tengok, hi Eddie. Ha. kita excited je. Tak payah nak stres-stres. Okey? Sebab kita semua ada track masing-masing. Betul tak? Setuju tak kalau saya cakap? Semua orang ada track masing-masing. Okey? Kita ada track masing-masing tetapi hala tuju kita sama. Dan kalau boleh, kita nak bawa beramai-ramai. Kita bukan nak seorang-seorang je pergi depan. Seorang-seorang pergi depan bosan. Kita nak ramai-ramai. Sebab itu intention Kak Yus sekarang ni adalah untuk menjadikan siapa yang dengar hari ini, insya-Allah jalan dia untuk ke GLT tu lebih cerah. Jalan ke manager lebih cerah. Jalan untuk daripada AS nak ke supervisor lebih cerah. So you dapat tak apa Kak Yus cakap? Kak Yus bercakap ikut track korang. Siapa yang AS supervisor ikut track you. Tapi lajukan. Siapa dekat AM? Ikut track you. Tapi lajukan. Siapa dekat manager? Lajukan track you. Siapa yang dah manager tapi tak F2D? Lajukan. Siapa yang dah manager? Tak CBM? Lajukan. Siapa yang dah CBM tapi tak GLT? Lajukan. Faham tak? Ha, so you all bersaing dekat track masing-masing. Betul tak? Setuju tak? Okay? So, ha, asah laju-laju. Wah, sedap ayat. Bagus, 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 bagus. Kak Yus akan membaca eh. You all punya, you all punya, apa tu? You all punya orang chat eh. Kak Yus suka baca. Okay, so, recruitment ni adalah bermaksud kita menaja. Okay, kita akan menaja orang untuk menyertai kumpulan kita. You pergilah dekat mana-mana perniagaan NLM. Memang penajaan tu sangat-sangat penting lah. Okay? Penajaan. Recruitment adalah penajaan. Kemudian retention adalah maksud pengekalan. Okay? So kita akan fokus pada dua ni saja. Tapi Kak Yus akan cerita juga sedikit tentang productivity ni maksudnya. Maksudnya eh. Okay, kita uh, apa tu you punya downline sudah stay. Okay, tapi bagaimana dia stay tu adakah dia stay tanpa ada contribution sisi ataupun sales. Adakah dia stay tanpa ada pencapaian dari segi insentif? Nampak tak? Kemudian daripada daripada dia dah produktif kan, dia dah produktif, dia akan ke development. Okey, bagaimana dia apa tu bagi copy paste kita punya pekerjaan apa yang kita buat, okey? So, sekarang ni kita akan teruskan. Okey, sebelum Kak Yus nak pergi jauh-jauh jauh-jauh jauh, Kak Yus nak tanyalah eh, Kak Yus nak tanya. Kenapa you all ni, you all dah masuk Forever Living. Dah masuk Forever Living, number one, you all dah memang tahu yang kita dekat Forever Living, kita mesti nak kena buat penajaan iaitu recruitment, kita mesti nak kena buat apa? Kita mesti nak kena buat yang kita panggil uh, retention. Okay. Tetapi you all kena tahu kenapa you all kena buat. This is very important. Sebab kalau you all tak tahu kenapa you all kena buat Dia akan menjadi semakin lama semakin slow Okay uh, Kak Yus akan beritahu hari ni Kak Yus akan cerita tentang uh, Recruitment Tentang apa tu panggil Tentang recruitment Tentang retention Kemudian Kak Yus akan bagi tips Eh dan Selepas recruitment Cerita pasal recruitment Apa-apa semua ni Kak Yus akan bagi tips Cara recruitment Okay Cara recruitment Dan juga tips-tips untuk recruitment lah Okay So hari ni satu kelas kita Kita bahagikan kepada dua Okay So sekarang ni, you all, sebelum you all nak masuk forever living, okay, you all mesti, especially pada orang baru, you all mesti kena ada big why. Apa sebab punca munasabah, you all, eh, you all buat forever living ni. Apa punca? Adakah you buat forever living sebab kawan-kawan ajar? Adakah you buat forever living ni? Sebab apa? Sebab apply yang suruh, apply yang paksa. Kalau you buat benda ni semua, disebabkan orang lain yang suruh you buat, you tidak akan kekal lama kat ke dalam forever living ini. Jadi, pada semua eh, pada semua yang berniaga, okey, ataupun you tak pernah berniaga sebelum ni. You tak pernah berniaga sebelum ni, mungkin you makan gaji. Bila kita makan gaji, kita punya big why tu, kita macam tak tak fikir ada big why. Kita just datang kerja, balik kerja, dapat duit untuk sara hidup semata-mata tapi berbeza dengan dengan perniagaan. Perniagaan dia wajib kena ada big why. Okay, so Kak Yus akan share dengan you all hari ini apa big why Kak Yus. Okay? supaya you all lebih mengenali Kak Yus. Supaya korang ni lebih lagi, orang lebih, uh, lebih rasa macam Kak Yus dapat macam ni, tapi apa punca dia dapat macam tu. Sebab punca tu sebenarnya korang boleh relate dengan kehidupan masing-masing. Okay? So, kalau you all tengok kat sini, okay, big Y Kak Yus. Big Y Kak Yus adalah yang ni. Antaranya keluarga Kak Yus. Okay? Keluarga Kak Yus adalah Kak Yus punya big Y. B -Y Untuk pengetahuan semua, Razwan ni dia memang dah duduk dekat Arab Saudi. Dan you all tahu Arab Saudi ni gaji seorang perfusionist boleh mencapai RM15,000 sebulan. Ya, sebu sebulan. Tetapi sebenarnya kami duduk kat Arab Saudi selama 12 tahun kami tidak ada saving langsung tidak ada saving kerana apa kerana kesemua gaji Razwan kita telah kita telah uh, bersetuju okey uh, maksimum 300 itulah ah oh, maksimum 300 je okeylah tu tak apa tak apa nanti ada rakaman don't worry okey Kak Yus akan letak kat YouTube later on okey so okey so Kak Yus bagi tahu ya Okay? Kak Yus punya big why adalah suami Kak Yus. Kerana apa? Dia kerja di Arab Saudi selama 12 tahun tetapi dia tidak pernah ada income. Eh, tak ada tak ada saving. Dia tidak ada saving. Kenapa tak ada saving? Sebab kita dah bersetuju datang Saudi, Tuhan bagi you kerja kat Saudi, ke semua duit-duit you tu tolong bayar hutang. Okay? Untuk pengetahuan semua, Razwan ni dia dekat Malaysia dulu pernah buat satu perniagaan kereta mewah. Jadi bila dia buat penjualan kereta mewah, rupa rupanya dia ditipu. Jadi keseluruhan kereta mewah di syarikat tersebut semuanya di bawah nama dia dan akhirnya dia berhutang sehingga ratus-ratus ribu. Okey, sampai kan dia tak boleh nak bayar tapi nama dia masuk dalam AKPK. Okey, untuk untuk orang-orang yang hampir bankrupt, mufli semua ni lah. Okey. Jadi dia berdoa semoga dapatlah dia dapat uh, peluang pekerjaan yang gaji lebih baik. So kita nampak dekat Saudi ni gaji terbaik. Jadi bila kita datang Saudi, kita kata dengan dia, semua gaji you tolonglah, tolonglah, okay, you bayar hutang-hutang. Sebab kita tak mau hidup dalam hutang. Sangat stres hidup dalam hutang. Setuju tak? Setuju tak? Stres tak kalau you tiap-tiap bulan bank panggil, tiap-tiap bulan dapat message pasal hutang, hutang-hutang, serabut tak hidup. Serabut kan? Tenang tak hidup? Tak tenang tau. Memang sangat-sangat stres tau. Okay? Itu hutang. Kadang-kadang hutang dengan keluarga, hutang dengan kawan-kawan, hutang dengan bank. Ha, Mujur tak hutang dengan Alom. Jangan sesekali tau. Okay? Jadi Kak Yus cakap, you kerja kat sini tapi dalam di sudut hati Kak Yus sedih tau. Sedih sebab nampak suami sendiri ni dia ni selalu sakit-sakit dulu. Selalu sakit. Sebab apa? Dia kerja sangat teruk. Dan dia tak pernah reward pun diri dia. Dan kami dulu duduk kat Saudi, kami hanya balik Malaysia dua tahun sekali saja. Sebab apa? Sebab kita orang tak cukup duit nak balik Malaysia. Sebab ramai kita orang ni jenis, kita orang sorok kita orang punya kesukaran. Sampai kan orang kat Malaysia ingat kita orang ni orang kaya. Okay? Tapi kita orang tak beritahu. Sebab tu kita orang kalau balik, jarang sekali nak balik pada hari raya. Sebab hari raya duit pakai banyak. Right? Orang ingat kan orang duduk Saudi kaya-kaya belaka. Tapi tak ada siapa yang tahu masalah orang duduk kat Saudi ni sebenarnya. Jadi kalau you all tengok kita orang dulu kan Kak Yus dah duduk dekat Saudi hampir berbelas-belas tahun. Tetapi kita orang tak pernah pergi haji. Tak pernah pergi haji. Ha? Okay, uh, sorry. Kita dah upgrade eh, ke 500. Okay, kita punya ni dah upgrade ke 500. ya, eh, Sorry. Ha, kita punya dah upgrade ke 500 so yang mana terkeluar boleh masuk balik eh don't worry dah upgrade dah so dah 300 lebih tu ah ha, boleh masuk wah sekarang 500 you all okay so so jadi you all tahu tak Kak Yus akan cerita sikit lah akan cerita sikit mengenai diri Kak Yus Kak Yus ni sebenarnya bekas pelajar MRSM okay Kak Yus adalah bekas pelajar MRSM. Jadi you all tahu kan pelajar MRSM biasanya pandai-pandai kan? Ah, Kak Yus bekas pelajar MRSM di mana Kak Yus punya result SPM bagus. Okey, result SPM Kak Yus bagus. Tetapi Kak Yus ada satu fobia. Satu fobia yang Kak Yus rasa macam aku dah tak nak belajar. Sebab masa Kak Yus belajar di MRSM ter, uh, Besut Terengganu, okey. Kak Yus ada hadapi kesukaran di mana Kak Yus cukup rapat dengan ibu. Okey, Kak Yus cukup rapat dengan ibu. Tetapi disebabkan abah tak ada duit, ibu tak ada duit, Kak Yus dekat MRSN besut. Kak Yus tak pandai cakap Terengganu. Kak Yus memang tak ngerti, tak faham orang oh Terengganu cakap apa. Dan itu first time Kak Yus duduk di asrama. Tetapi disebabkan masalah keuangan, ibu dan abah tidak boleh melawat Kak Yus. Kadang-kadang 4 bulan sekali. Kadang-kadang 5 bulan sekali. Just imagine. Pada usia Kak Yus, baru masa tu 16 tahun, Kak Yus berpisah lama dengan keluarga sebab duduk ke asrama. Ibu tak boleh datang sebab dalam poket ibu hanya ada ada RM10. Macam mana nak pergi lawat anak? Minyak kereta pun tak lepas. Masa tu kereta kami pun selalu rosak-rosak. Jadi Kak Yus belajar dekat MRSM Besut Terengganu tu dalam keadaan penuh dengan depression. Sebab Kak Yus tak suka masa tu Kak Yus orang Perak. Tiba-tiba kau kena campak kat Terengganu. Tak untuk Kak Yus faham. Kak Yus tak faham orang Terengganu cakap apa. Even cikgu pun cakap Terengganu. Macam mana Kak Yus nak faham? Daripada student yang sangat pandai, dekat Terengganu tu Kak Yus jadi sangat-sangat teruk sebenarnya. Sampailah Kak Yus pull back balik semula sampai Kak Yus boleh backup balik semula. Jadi bila dekat Terengganu tu Kak Yus orang cakap, aku dah tak boleh lah duduk jauh-jauh macam ni. So bila Kak Yus habis SPM, result Kak Yus bagus alhamdulillah. Kak Yus punya English A2. Ah, uh, English Kak Yus A, agama pun A, banyak A lah. Oh ada A. Okey, ah, uh, math ah, uh, math A tapi kalau ditanya at max ah, uh, itu dapat dapat berapa ah? Huh? Dapat C. <laughs> at max dapat C. Okey tu mujur tak fail kan? Jadi Kak Yus seorang student yang sangat pandai tetapi Kak Yus bukan lahir daripada keluarga yang cukup bertuah. So bila Kak Yus habis dia SPM, Kak Yus memang tak ada niat untuk belajar langsung. Tak ada niat nak belajar langsung. Kak Yus kata, Kak Yus nak terus kerja. Sebab nak tolong ibu, kesian dekat ibu, kesian dekat abah. Kesih. Jadi pada waktu itu, pada usia 18 tahun, Kak Yus buat apa? Kak Yus dah bekerja. Bekerja sebagai sales executive dekat syarikat Hinano, penapis air. Okay, penapis air. So pada waktu itu dekat Lumut Setiawan Perak, okay, okay, Setiawan Perak. Kak Yus memang buat sales yang sangat banyak pada waktu itu pada usia 18 tahun Jadi pada waktu itu memang Kak Yus ni menjadi top sales menjad, sampai nak, nak naik pangkat Dia beli training sana sini Tapi ibu dia tak happy, ibu sangat-sangat risau Ibu risau sebab apa? Sebab ibu kata tak ada masa depan kecil macam ni Dan masa tu Kak Yus, memang Ana, Kak Yus langsung tak apply mana-mana university. Kak Yus tak apply universiti Walaupun result SPM bagus eh? Walaupun result SPM bagus, tapi Kak Yus tak apply universiti okay? Kak Yus tak apply okay? Kerana apa? Kerana Kak Yus dah Fobia nak belajar Keluarga tak ada duit, baik aku kerja okay? So pada waktu itu Ibu senyap-senyap Dia hantar Kak Yus punya borang permohonan ke Belajar ke nursing okay? Belajar dekat institut jantung negara Kak Yus pada waktu itu Kak Yus ada training nak ke KL. Okey, training untuk apa tu untuk jualan penapis air, untuk jadi trainer bagi apa semua. Okey. Tapi pada waktu itu tiba-tiba ibu cakap, "Nah, surat. Surat interview IGN." Masa ni Kak Yus bergaduh dengan ibu. Agak teruklah Kak Yus bergaduh dengan ibu. Ha ni ibu Kak Yus agak teruk bergaduh dengan dia kata, "Kenapa? Dah lah tarikh sama. Kenapa?" Ibu cakap, "Satu perkara Kak Yus, apa saja ibu cakap, Kak Yus dengar. Kak Yus tak bangkang. Walaupun Kak Yus ni macam something. Aku ni macam something tau. Dalam banyak-banyak anak ibu, Kak Yus yang paling banyak buat masalah. Masalah apa? Masalah yang macam tak nak dengar cakap. Aku mula agak rebel sikit. Agak memberontak sikit. Okay? So ibu kata, pergi saja. Dengar cakap ibu. Dan Kak Yus pun pergi dalam keadaan nak marah kerana Kak Yus terlepas training Kak Yus. Terlepas training untuk kenaikan pangkat menjadi trainers. Bukan lagi buat sales. So pada waktu itu Kak Yus marah dan Kak Yus actually Kak boycott. Waktu pergi interview dekat IGN tu, tahu tak Kak Yus buat apa? Kak Yus memang buat jahanam habis. Sebab Kak Yus nak, Kak Yus nak apa? Kak Yus nak pastikan gagal. Nak pastikan gagal. Tapi lepas Kak Yus interview tu dengan pakaian yang tak senonoh aku pakai, pakaian yang macam tak macam mana interview lah. Tengok-tengok lepas Kak Yus interview, orang tu tanya semua Kak Yus jawab macam macam kurang ajar sikit lah. Sebab Kak Yus tak nak. Tiba-tiba tak tahu pula perangai aku yang macam tu, yang sangsing macam tu, menarik minat orang yang interview tu. Dia terus panggil, dia kata, Kak Yus ingat lagi. Lepas Kak Yus interview tu, dia kata, awak datang dengan siapa? Uh, datang dengan ibu saya. Panggil ibu masuk. Ah, masa ni Kak Yus fikir, hmm, mesti nak marah mak aku ni. Sebab aku buat sangsing. So masa tu ibu pula bila Kak Yus panggil ibu, ibu kata kau buat apa, kau buat apa. Kalau kau tak ada, jangan malukan ibu. Kak Yus ingat lagi. Tapi bila masuk-masuk dalam tu, orang yang interview Kak Yus tu, dia cakap, dia cakap apa tau? Uh, tanya makcik, saya memang nak anak makcik join kami di AJN. Kami perlukan orang macam ni. Kak Yus macam, ha? Terus dapat? First, first terus dapat. So masa tu Kak Yus rasa macam, ya Allah, rasa macam silap percaturan. Ibu bangga, ibu happy sebab pada ibu IGN tu pada waktu itu macam satu tempat yang sangat gah. Okay? So Kak Yusman kata, okeylah, fine lah, okay, fine. Ibu kata, kurang-kurang, Ayu masuk kerja, dia panggil saya Ayu eh, kurang-kurang, masuk kerja IJN, terus gaji RM1,800. Saya buat sales dulu, eh? masa mula-mula masuk, bukan terus RM1,800. Start pun beratus-ratus-ratus je, eh? ibu cakap, you kerja IJN, dia dah start dalam mindset saya. Masuk IJN, gaji RM1,800. Buat overtime, boleh sampai RM2,500. Lepas tu, ambil specialise pula dekat bahagian operation theatre. Kaya you, Ha, masa tu dia rasa 3,000 tu kaya. Kak Is pun rasa macam, okey lah, dengar je lah cakap ibu. Ha, jadi bila dekat kat tu, Kak Iis masuk kat bidang operation teater, tiba-tiba terjumpa Razuan. So masa Kak Is dekat IGN tu, memang Kak Is gila-gila kerja. Sebab Kak Is bukan nak 3,000 je. Kak Iis buat overtime gila-gila, memang tak ada rehat. Dan pada waktu tu, terus lah Kak Is cakap eh. Abang boleh kan saya cerita, Abang? Oh, mana lelaki aku? Bang boleh kan saya cerita sikit, Abang? oh, tanya lelaki kan? Masa tu Kak Yus bukan dengan Razwan. Kak Yus dengan lelaki lain. Ada boyfriend. Tapi pada waktu itu, oleh kerana Kak Yus ni very workaholic. Kak Yus very workaholic tau. Perempuan kalau dia workaholic, dia sangat kerja gila-gila, dia punya relationship akan jahannam. Kalau pasangan tu orang yang tidak memahami. Okay? So pada waktu itu memang kayu kita orang nak nak tunang dah. nak, nak tunang rasa nak, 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 nak kawin itulah pasangan seumur hidup aku. Tapi bila kayu start kerja AJN, dia mula tak berterima kenyataan sebab kayu sangat-sangat sibuk. So kita orang break up. Eh, kita orang break up. So kayu pun bila dah break up lagi lah aku kerja gila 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 dan pada waktu itu kayu berjumpa dengan Razwan dan kayu nampak dia ni sangat sangat workaholic juga. Dan pada waktu itu memang dia dah banyak hutang dah. Okey, so sama-sama banyak hutang ni. So daripada itu kita berkenalan kita ni ada impian, kita orang ni nak nak berjaya. Tapi bila dah kahwin sekali lagi Kak Yus mula buat ibu rasa sedih sekali lagi. Kerana apa? Kerana apabila Kak Yus dah masuk IJM, dah kahwin, dia dah kahwin, Kak Yus punya pandangan untuk menjadi kaya tu dah tak ada. Faham tak? Sebab Kak Yus dulu, dulu nak hidup mewah, nak jadi orang kaya, nak pergi travel, nak banyak duit, nak beli barang-barang branded, itu usually dah sebab itu Yus ni dia ada kerja kuat. Daripada dia umur 18 tahun lagi dia berangan benda yang dia tak pernah dapat dia nak. Tapi bila Kak Yus kahwin je, semua tu hilang. Hilang. Kerana apa? Kerana Kak Yus fikir anak. Kak Yus yakin dekat dalam ni, ibu-ibu ni ramai kan? Dalam ni ramai kan ibu-ibu kan? Once you all ada anak, kadang-kadang you all dah lupa dah apa yang you all pernah nak. Apa life yang you pernah nak dapat. You dah lupa dah. What is your dream? What is your dream? You dah lupa dah. Because of you not spend your time with your kids. You not jaga anak you. Dan pada waktu itu, ibu yang buatkan Kak Yus jadi nurse, ibu yang bangga Kak Yus jadi nurse, tiba-tiba bila Kak Yus kahwin, Kak Yus pindah duduk Arab Saudi, Kak Yus tak bekerja. Hati seorang ibu sangat-sangat sedih. Sebab apa? Kalau nurse duduk dekat Arab Saudi, gaji RM20,000 confirm dalam tangan punya. Tapi I don't know why Kak Yus punya direction is not no more money. But I want to take care of my kids. So masa tu hati ibu sangat-sangat sedih. Ibu kecewa. Ramai kan dekat sini? Ramai tak dekat sini? You all belajar tinggi-tinggi, lalas tak kerja. Cuba beritahu kat orang yang chat. Berapa ramai kat sini? Apa ramai kat sini? Belajar tinggi-tinggi, tak kerja. Ramai kan? How do you feel? How do you feel? Apa perasaan you? Sakit kan? But you got no choice. Bukan you tak nak, tapi tuah tak menyebelahi you, you tak you tak nampak jalan because you nampak anak-anak yang lebih perlukan you. Tapi sebenarnya kita dah mengecewakan hati orang yang begitu mengharapkan kita. Kak Yus kahwin. Kak Yus kahwin 12 uh, Kak Yus kahwin sekali, alhamdulillah dah 11 tahun Kak Yus kahwin. Daripada Kak Yus kahwin sampai lah eh sampai sekarang aku tak ada kerja. So ibu memang masa tu tahu tak ibu buat apa? Ibu masa Kak Yus kerja AJN, ibu dah nampak senang sikit. Kak Yus boleh beli gentu kat dia, Kak Yus sewa rumah Eh, sewa rumah RM600 kat dia, Kak Yus beli sofa kat dia beribu-ribu Memang bagi rumah yang elok kat dia okay? Tetapi bila Kak Yus kerja, berhenti kerja, duduk dekat Arab Saudi dan ibu tahu pula eh. Ibu faham Razuan. Razuan tak, tak ada apa tu, bukan orang kaya. Bukan kahwin dengan orang kaya pun. Tapi ibu sangat sayang Razuan. Sebab so, ibu nampak Razuan ni boleh bawa Kak Yus ke jalan yang lebih baik. Masa tu ibu, tahu tak ibu buat apa? Ibu daripada orang yang tidak bekerja, tiba-tiba ibu kerja kantin. Tahu tak tiba-tiba ibu kat Yus kerja kantin? Masa tu, Kak Yus tak nampak. Kak Yus tak nampak. Tapi bila Kak Yus balik Malaysia tengok, Kak Yus datang kantin, nampak ibu aku. Ibu aku ni. Dia kerja kantin sekolah budak-budak kaya. Macam mana budak-budak oh, kaya tu trip. Itu sekolah Sofia. Yang beberapa sekolah. Satu sekolah Sofia. Satu lagi sekolah yang dekat Ceras, sekolah kaya. Budak-budak campak-campak makanan. Ibu tukang kutip sisa makanan orang. Ibu kan kutip makanan-makanan budak-budak. Ibu basuh pinggan mencangkuk pada usia dia dekat 60 tahun. So masa tu Kak Yus rasa aku ni anak yang paling tak guna sekali. Aku dah menyusahkan mak aku. Dan pada waktu itu Kak Yus memang fikir apa yang aku nak buat lagi ni. That's why Kak Yus belajar masak, Kak Yus berniaga ke Arab Saudi walaupun aku tak pandai masak tapi aku belajar masak because of aku tak nak bagi ibu kerja jadi hamba orang lagi. Ibu jadi hamba tau tak? Ibu jadi hamba. Semua salah siapa? Salah Kak Yus. Bukan salah orang lain. Salah Kak Yus. Kak Yus yang hancurkan impian dia. Apa perasaan you kalau you tengok mak you sendiri jadi hamba orang? Dia dah tua. And you muda and you can't do anything. It really hurts. Kak Yus tak akan maafkan diri Kak Yus. That's why Kak Yus tak pandai berniaga makanan, Kak Yus belajar masak, Kak Yus belajar masak sungguh-sungguh sampaikan, tahu tak? Dengan duit Kak Yus berniaga makanan tu, Kak Yus boleh bawa ibu pergi umrah. Kak Yus tak pandai masak, aku masak mi goreng, uh, mi, uh, mi maggi pun boleh hangus. Aku masak air pun boleh kering. Kesian laki aku, betapa kurus laki aku. Tapi dia suka juga padan muka dia. Siapa suka kahwin dengan perempuan tak ada masak. Kan? Tapi disebabkan Kak Yus ada pressure, big white, aku nak mak aku berhenti dan Kak Yus nampak dekat Saudi aku boleh berniaga makanan sebab ramai orang Malaysia cari makanan dan aku suruh rumah. So Kak Yus masak, masak, masak sampai Kak Yus boleh simpan duit untuk bawa ibu pergi umrah. Yang pertama. Yang kedua, Kak Yus dapat buat ni ha. Siapa ni? Razwan. Kami berdua pergi haji Bukan dengan duit pekerjaan Razuan tau. Nak pergi haji daripada Saudi ni, dia ambil dalam lebih kurang dalam RM10,000 macam tu. RM20,000 eh. Kak Yus, mula-mula Kak, Yus, uh, so, uh, uh, Kak Yus pergi dulu. RM10,000 yang pertama. Kau tahu tak? Bila Kak Yus daftar duit haji tu bersama dengan ustaz dekat sini, orang lain sama ada bank in, ataupun diorang dia dah bagi duit yang rm RM500. Tapi duit yang Kak Yus bagi, duit RM10 Link 100 dan aku ikat dengan getah. Masa hari pendaftaran, nak bayar duit haji ni untuk Kak Is pergi haji 2014. 2014. Kak Yus bawa duit tu dan Kak Yus tak bayar awal-awal. Suruh orang lain balik dulu, orang lain balik dulu baru Kak Yus bayar sebab aku bawa keluar dekat RM10,000, duit RM5, duit RM10, duit RM100 untuk duit haji. Dan Kak Yus hadiahkan haji ni pada Razwan. Tahun 2015, Razwan pula pergi haji. Dengan duit perniagaan, warung Kak Yusriya dan sekali lagi kami bayar last-last minute bagi duit-duit hasil perniagaan. Itulah Kak Yus. Sehingga kan yang kedua yang paling Kak Yus happy, arwah Abah. Untuk pengetahuan sebab, hari ini hari jadi Abah. 17 Disember 2020 hari di hari, hari jadi arwah abah Osman Ahmad hari, ini hari jadi dia. Tapi Kak Yus sangat bersyukur. Abah dia pergi haji sebahagian duit tu adalah duit forever living. Just imagine that how I feel. Kak Yus masuk forever living. Kak Riz kata aku nak dapat income RM20,000 sebulan daripada hari pertama join. Kau bayangkan, hari pertama Kak Yus join, Kak Yus dah fikir aku nak dapat income RM20,000. Tanya ni, tanya apa yang maksud tu Serena. Kak Yus tanya Serena, anak Chef Wan tu, nak dapat RM20,000 macam mana Kak? Terkejut perempuan tu, ha? RM20,000? Ah, okay, adik, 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 adik. suka pelan Kak Yus adik. Adik, adik belajar buat forever to drive adik. Aku pun tak tahu apa benda, aku buat je. Lepas tu dengan sifu dan semua kau kata buat rekod aku, aku buat je. Alhamdulillah, bulan keempat macam tu dah dapat RM30,000. Simpan, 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 simpan. Pak Wak pergi umrah. En tiga tahun, tahun, tiga tahun buat forever living. Kalau saya banyak bahagia ibu, banyak bahagia kan Abah. Beli rumah untuk ibu, beli rumah kereta untuk ibu, bagi saving untuk Abah. Bawa Abah pergi umrah. Ini semua big why. Walaupun asalnya Kak adalah orang yang paling menyusahkan keluarga. Kak Yus nak tanya you all semua you all semua ni ada rasa kecewa tak dengan diri sendiri Maksud apa yang you all tak mampu buat kepada parents you? Ada tak rasa macam tu? Ada tak rasa ralat yang aku tak boleh nak buat? Ralat sangat. Kak Yus nak beritahu, kalau you all ada rasa macam tu, itulah big why you. It's very simple. Ramai orang pening, Kak Yus nak buat big why macam mana Kak Yus? Nak buat big why macam mana? Kak Yus cakap apa yang you ralat dalam hidup you? That's it. Apa yang you rasa, apa yang you tak pernah buat, apa yang you tak pernah dapat, apa yang you teringin nak buat, apa yang you rasa kecewa sebelum ni, that's your big why. Kak Yus dah, dah susahkan ibu. Kak Yus dah buat ibu kecewa, Kak Yus dah buat ibu tu jadi macam hamba orang. So Kak Yus masuk forever ni, I don't, tak tunggu lama, Kak Yus tak tunggu lama. Kak Yus, I don't waste time. Sebab Kak Yus fokus, sebab Kak Yus tak dapat income RM20,000 masa tu. So big why you all mesti nak kena ada big why then only then only you tahu apa yang you kena buat. Big mindset tu Sifu dah cakap tadi. Skill skill. Mindset tu betul. Kalau mindset ada, mindset ada tapi tak ada skill tak guna. Tapi kalau skill ada, mindset tak ada, tak guna juga. So you kena ada kedua-duanya sekali. That's why sesiapa yang nak berniaga, you nak kena buat apa? You nak kena ada big why. First thing first sebelum you nak pergi belajar jauh. Okey, sebelum nak pergi pergi jauh. Okey, ni ni gambar arwah abah waktu dia pergi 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 umrah. Okey. Dan pergi umrah ni pun tengok ha. Dengan Razwa dua-dua ni, lelaki kesayangan Kak Yus. Kak Yus ada kata, kita punya hidup ada timeline sama ada orang tua kita pergi dulu ataupun kita pergi dulu. Orang yang kita sayang pergi dulu. So, masa yang ada kita happykan mereka. Dan kalau kita yang pergi dulu apa yang kita tinggal untuk mereka supaya hidup mereka tak susah. Okay, so ni kaya senang arwah abah. Okay, Dan of course, my another big why adalah ni dua orang ni ha. You all mesti terkejut kan? This is my two big why. Okay, ibu kat tengah, Dato Desmond, Dato Grace. Ini ibarat ibu dengan ayah Kak Yus. Okay, yang Kak Yus nak banggakan mereka berdua. Jadikan mentor you sebagai you punya big why as well. Barulah, barulah hati you senang nak buat perniagaan ni kalau dengan mentor you, you ada rasa tak happy, you tak ada rasa nak banggakan dia. Dan kalau you bertuah, you sangat bertuah kalau you ada mentor yang sayang you, yang bagi perhatian pada you, you sangat bertuah. Jadi, jadikan mentor you sebagai big why. So, this is my big why, okay? Mia, orang yang bawa Kak Yus ke pentas dunia sampai Kak Yus famous satu dunia berpunca pada dua orang ni lah. Tak ada orang lain. Okay? Dua orang ni lah. Yang angkat Kak Yus siapa Kak Yus sekarang? <laughs> Walaupun Kak Yus ni hanya generasi ketiga mereka tapi mereka jaga sehabis baik. Okay? So, ini oleh kerana dua orang ni lah Kak Yus ni macam ni. Jadi kita akan masuk dekat recruitment hari ni. Okay tak so far? Okay tak so far Kak Yus tanya? Panjang ni. Sebab tu kena dua hari. Panjang ni. Okay tak so far? Do you like it? Do you like it the first big why? Suka tak? ada rasa terfikir tak lepas ni aku nak catat aku punya big why. Kayu nak bagi tahu eh. You all punya big why ni kalau kita cerita kejap lagi pasal big why sikit campur dengan ni. Okey. So, sekarang ni kalau nak cerita pasal recruitment, okey? You kena tahu kenapa you kena recruit. Bukan sebarang recruit tau. Tetapi recruit ramai orang. Kalau you recruit dua orang pun dah cukup dah. Tapi income you takkan besar mana? Tapi you punya team takkan besar mana? You punya network takkan besar mana? So you kena dengar cakap Kak Yus hari ni, okay, benda yang you kena buat adalah recruitment. You kena tahu kenapa you perlu recruit ramai orang. Okay, so you kena tahu eh, you kena tahu. Tengok ni, ini permulaan Kak Yus di Forever Living. Datuk Sifu kata, satu hari, satu kali nafas, satu kali you you register orang. So kalau you tengok kat sini fb posisi Ini sisi Kak Yus Tahun 2017 lah Hujung-hujung tahun Orang baru lagi masa ni Tapi itu yang Kak Yus faham Kena recruit orang Okay Kak Yus dapat register sampai Tengok 78 CC Okay 78 CC tu Berapa VIP? Cuba kira ha, Cuba kira sekarang ah ha, Matematik sikit Matematik sikit 78 CC ni Berapa VIP? Tolong kira sikit Okay Tolong kira Cepat, siapa boleh kira? 39 VIP, eh, mana satu betul ni? Ha, mana satu betul? Ada, macam mana ada 39, ada 19 ni? Satu VIP berapa sisi? Satu VIP berapa sisi? Satu VIP dua sisi. Ha, so you bahagi 78 bahagi 2. 39 VIP dalam masa sebulan. So you kena tunggu sampai habis. Kayu akan ajar hari ni. Very deep. We go deep. Macam mana Kak Yus boleh rekod ni only with online? Dengan online semata-mata because I got and an, I got no choice nak buat offline. Okay? Ah, so 78 VIP. You tengok seterusnya. Okay? Bulan 10. Tadi bulan 11 kan? Ni bulan 10. 62 VIP. 62 sisi. 62 sisi berapa VIP? Berapa VIP? 62 sisi berapa VIP? Berapa VIP? 31. Ramai orang dia kata benda ni mustahil. Sebab kita hanya tahu oh dua VIP, dua VIP, dua VIP. Sifu cakap dua belas. Ada pun yang rasa macam, eh mustahil lah Sifu boleh buat dua belas Sifu. Macam susah je buat dua belas Sifu. Tapi sebenarnya kita boleh capai hampir 30, 40. Sebab Sifu dah cakap, kita punya VIP ni is unlimited. It's up to you berapa banyak yang you nak register dalam sebulan. Okay, so kalau you tengok hari ni eh, kalau kita nak kaya, kalau kita nak kaya, kita tak boleh bekerja dengan tangan kita sahaja. Kita tak boleh kaya dengan dua tangan kita ni sahaja. Tak mungkin you akan kaya. Okay, kalau you tengok dekat sini, ini macam matematik. Tapi kalau you all dengar Kak Yus cerita, benda ni you akan nampak sangat-sangat mudah, sangat-sangat logik. Okay, kita ni manusia, setiap orang bekerja berapa jam sehari? Lebih kurang, estimate dalam 8 jam sehari. And kita bekerja selama 5 hari. selama 5 hari okay? So, darab dengan 50 minggu dalam setahun. Jadi, kita ni kerja dalam lebih kurang 2,000 jam dalam masa setahun. Okey, ini orang yang sangat-sangat usaha. Orang-orang yang sangat rajin. Okey. Orang yang sangat rajin okay. ni sebab ramai orang orang tanya, okey, macam mana kita nak jadi jutawan? Nak jadi jutawan biasa orang cakap you kena usaha keras. Kena usaha keras, betul tak? Nak usaha keras, Kak Yus beritahu, kalau you usaha keras semata-mata, tapi you sendiri yang buat, you hanya akan dapat penat. Kalau dapat duit pun, hanya untuk cukup sara hidup you sahaja. Nak saving, bermewah, mewah ke nak pakai apa yang you nak pakai, nak pergi mana, you nak pergi, susah sangat nak dapat. Okay, jadi kalau you tengok eh, for example, for example, you satu hari, okay, you satu hari, you kerja, okay, satu hari you kerja, okay, you punya bos bayar dekat you, satu jam you kerja, dengar betul-betul eh, satu jam you kerja, bos bagi you sepuluh ringgit. Okay, satu jam you kerja, bos bagi you sepuluh ringgit. So kalau you kerja 20 jam dalam masa setahun, you punya gaji you boleh dapat 20,000 setahun. Okay? Faham tak yang yang ni? Faham eh? Okay? Lepas tu you tengok eh, kalau 20,000 tu you kerja dalam dalam tempoh setahun tu, bermakna bulan-bulan you punya gaji lebih kurang 1,600, 1,800, lebih kurang macam tu. Sama tak macam kerja kat USDIGN? Gaji basic Kak Yus di IJN, RM1,800. So, kalau Kak Yus kerja-kerja dalam setahun, Kak Yus mungkin dapat dalam RM20,000 sahaja setahun. Okay? So, kalau let's say, kalau bos tu, dia bagi gaji mahal sikit. Dalam tempoh 2,000 jam you kerja, bos bagi you satu jam you kerja, dia bayar you RM20. So, you akan dapat RM40,000 setahun you punya income. Okay? So, kalau you dapat RM40,000 income dalam masa setahun, bermakna you punya gaji lebih kurang dalam eh, lebih kurang dalam RM3,500 macam tu. Okay? Yang RM3,500, RM3,300 macam tu. Okay? Okay, faham tak? So, dulu masa ibu kat you cakap apa? Tadi ibu cakap apa? Oh, you kerja IJN, gaji RM1,800. Kalau rajin buat overtime dengan rajin buat overtime dapat bayaran yang lain pula, dapat gaji dah 3000, 4000 macam tu. So pada waktu itu, Kayus rasa okey. Kayus okey, banyak dah tu. Banyak ke kan dapat 3000, 4000 pada tahun tersebut? Kenapa kenapa kat Kayus rasa okey? Kerana keliling Kak Yus, circle Kak Yus adalah orang-orang yang dapat gaji sama. Razuan pun gaji RM2,500. Okey? Lepas tu kawan Kak Yus yang mana kerja hospital lain dalam RM2,000, RM1,500. So pada waktu itu Kak Yus anggap gaji macam tu okey. Tak ada masalah. As boleh hidup. Asalkan boleh hidup. Ha, ah, nampak tak? Matlamat hidup masa tu adalah asal boleh hidup cukup lah. Ada makan, ada minum, ada rumah, ada kereta. Cukup lah. Okay, kita rasa macam tu. Kak Yus rasa pun you all kau rasa macam tu. Okay, tapi kan benda ni sebenarnya, benda ni bukan Kak Yus yang pandai tau. Benda ni sifu yang ajar. Ha. Ni sifu yang ajar tak bukan Kak Yus pandai-pandai. Okay? so Kak Yus faham dulu kalau kita nak kaya, nak jadi jutawan, kena usaha keras. Okay? Tapi sifu bagi tahu kita apa? Sifu cakap, you kena kerja seumur hidup. Okay, you kena kerja semua. Kalau, kalau let's say, you kerja seumur hidup. Eh, Seumur hidup, you kerja. Okay, you kerja seumur hidup. You kerja daripada umur 25 tahun sampai 65 tahun, you kerja 80,000 jam. Okay, you kerja 80,000 jam, you dapat berapa? You dapat berapa? Tiga. You dapat lebih kurang dalam, lebih kurang dalam, dalam 1.6 million. Kalau you kerja seumur hidup, okay, you kerja seumur hidup, for example, you kerja 40 tahun. Okay, kita biasanya bermula kerja umur 25 tahun sampai 65 tahun dalam 40 tahun. So, you kerja 2,000 jam. Okay, selama 40 tahun, so gaji, uh, you punya bonus, you punya apa ni, you punya jumlah jam yang you kerja, 80,000 jam. Okay, so kalau you kerja 80,000 jam, you boleh untung dalam 1.6 million. 1.6 million. So pada waktu tu, kita macam fikir, wah, wow, 1.6 million tu, okay juga tu, jutawan juga. Tapi you kena fikir, jutawan tu, tapi you, dah, you nak dapat 1.6 million, you kena kerja seumur hidup. Bukan 1.6 million tu dapat sekaligus macam tu. Bulan-bulan dapat bukan. You kerja 40 tahun baru you dapat 1.6 million. Setiap bulan bagi sikit-sikit-sikit total up 40 tahun lepas semua hidup you, you hidup tu dapatlah 1.6 million. So pada waktu ini Kak Yu cakap, okeylah. Okey, lah, rasa okey. Tapi bila kita fikir pada semula, dapat bulan-bulan, kerja 40 tahun, hanya dapat 1.6 million, mana nak beli rumah lagi? Mana nak beli kereta lagi? Boleh ke you nak travel? Boleh ke nak bawa family pergi umrah lah apalah? You nak pergi umrah pun bertentu dapat. Macam mana keluarga nak pergi umrah? Betul tak? Kan? Macam mana nak ada saving lagi? So, benda tu sangat-sangat mustahil. Okay? Kak you kena kerja seumur hidup, barulah dapat untuk 1.6 million. Kalau you tengok rumah semi D sekarang. Semi D sekarang pun hampir 1 juta. Itu baru rumah saja tau. You belum beli kereta lagi. ah ha? Kereta lagi, rumah lagi. Takkan tak makan, takkan tak minum. Kan? Takkan anak tak sakit. Betul tak? Okay? So, itu yang kita cakap. Bila Sifu cakap macam ni, kita sepatutnya kena fikir this is something wrong. Kita kena patut fikir tau, this is something wrong. Something wrong tau. Okay? Sekarang siapa, siapa kena kenal apa tu, Tan Sri Mokhtar? Okay, siapa kenal Tan Sri Mokhtar? Siapa kenal Tan Sri Mokhtar? Siapa kenal Tan Sri Said Mokhtar sorry Tan Sri Said Mokhtar siapa kenal Okey Tan Sri Said Mokhtar ni memang jadi idola lah. sebab dia antara uh, antara the richest man dekat Malaysia okey dia Melayu yang kaya dekat Malaysia So Tan Sri Mokhtar ni bagi okay, ni sifu lah dia sifu punya cerita ni okey sifu ni orang yang banyak fikir dia banyak cerita yang membuatkan kita ni banyak berfikir tau and apa yang dicakap tu memangnya logik sangat-sangat yang buatkan kita rasa yes kita kena buat Okay, so Sri Fu cakap Tan Sri Said Mokhtar ni, dia ada lebih kurang, you tengok bawah ni, Tan Sri Said Mokhtar dia ada 5,000 pekerja. Dan setiap pekerja tu, dia kerja 8 jam untuk Said Mokhtar. Okay, so jadi Tan Sri Said Mokhtar ni, dia ada berapa? Dia ada 40,000 jam sehari. Okay, dia ada 40,000 jam sehari sebab dia ada 5,000 pekerja yang bekerja selama 8 jam. Jadi Tan Sri Syed Mokhtar akan bayar mereka kerana mereka bagi 8 jam kepada Syed Mokhtar. Okay, dia adalah orang paling kaya, antara uh, the richest man in the, in Malaysia. Tan Sri Syed Mokhtar, you can google their name, okay? So, satu hari Tan Sri Syed Mokhtar, dia ada 40 jam. Okay, jadi you just imagine. Okay, kalau Tan Sri Syed Mokhtar, dia kerja 2 hari sahaja. Dia kerja dua hari saja eh. Dia kerja dua hari saja Empat puluh ribu jam dia ada satu hari Okey sebab dia ada ramai pekerja Kalau dia kerja dua hari saja Dia punya empat puluh ribu jam tu Kali dengan dua Dia ada bersamaan dengan You bekerja lapan puluh jam Okey iaitu selama empat puluh tahun Nampak tak? Dia kerja dua hari saja tau And kita ni kerja Kalau kita makan gaji kan Kita terpaksa kerja seumur hidup tapi Tan Sri Said Mokhtar eh dia hanya kerja dua hari saja. Okey, itu kalau dia kerja dua hari. Just imagine kalau Tan Sri Said Mokhtar dengan pekerja dia yang ramai yang bekerja 8 hari sehari, 8 jam sehari bekerja selama satu bulan. Berapa jangka masa hayat kita perlukan untuk compete dengan dia? Sebab itu dia jadi Tan Sri Said Mokhtar jadi orang antara orang terkaya di Malaysia. Okey, antara orang yang terkaya di Malaysia multi millionaire Malaysia, mereka ni jadi sangat kaya bukan dengan diri sendiri. Bukan guna tangan sendiri. Okey, bukan guna masa sendiri. Kita mencari ramai orang dan eh, orang kerja bersama-sama dengan kita. Itu kan, itu yang penting. Kenapa kita perlu buat recruitment? Dan apa-apa pekerjaan yang kita buat, tambah kita di forever lady. Recruitment is number one. Okay, is number one. Kita kena pandai menggandakan masa kita dan baru kita boleh jadi jutawan. Okey, so bila saya nampak benda ni, memang sebenarnya saya terus rasa sedar diri. Saya kata, oh, bermakna aku punya grup kena besar lah. Simple, simple like that. Adakah aku perlu register dua VIP je sebulan? Nampak tak? Kita perlu register seramai yang mungkin because kita nak ganda lagi banyak masa dalam masa sehari. Okay, so macam you tengok ni eh. Nampak tak? The power of recruitment. Mungkin ada yang dah tahu, ada yang belum tahu. Okay? So, the power of recruitment. Okay, kalau you tengok kat sini, the power of recruitment, you kena tengok kat sini supaya you nampak kenapa you kena buat group yang sangat-sangat besar. Kalau dekat sini, you dapat kat yang first ni, eh? yang satu, darab satu ni. Yang ini, kalau you kerja satu orang, eh? satu orang kali dengan satu, dapat satu. Sampai bila-bila pun, bertahun-tahun pun, satu sahaja. Okay? You buat recruitment satu saja ataupun you kerja seorang-seorang saja. Okay? Tapi kalau you tengok, ini recruitment eh. You recruit dua orang, you mula cari dua orang. So, daripada dua, recruit dua, dapat empat orang. Daripada empat orang, you cari lagi dua, sudah ada lapan. Daripada lapan orang, okay, you darab dua lagi, you ganda lagi dua orang, dah enam belas. Daripada enam belas orang, you darab dua, jadi tiga puluh dua. Daripada tiga puluh dua orang, you ganda lagi dua lagi orang, dah enam puluh empat. Nampak tak? Group you semakin membesar. Semakin lama semakin membesar. Itu kalau you buat dua sahaja. Dua sahaja you buat. Dua orang sahaja you register. Tapi kalau you rekrut lebih banyak sikit. Tiga orang. Okay? Hujung-hujung you akan dapat group you 729. Kalau you buat empat orang, you gandakan empat orang, you rekod empat orang, hujung-hujung you akan dapat group you 4,000 orang. Kalau you buat lagi hebat lagi, ini kita panggil hebat lah ni. You gandakan lima orang, you recruit lima orang, ujung-ujung, group you boleh dapat dalam lima belas ribu. Kenapa tak? Ini the power of recruitment, okay? You recruit seramai mungkin, okay? So kalau lah satu orang, for example, okay, satu orang eh, kalau satu orang dia untung satu hari satu ringgit saja. Satu orang, eh, satu orang ni, satu orang di dalam dekat lima orang ni, satu orang kat sini dia untung seringgit sehari. Tapi kalau you ada 15,000 orang, tidakkah satu hari you untung 15,000? Nampak tak? Logik tak apa Kak Yus cakap? Logik tak apa Kak Yus cakap sekarang? Logik tak apa Kak Yus cakap? Kak Yus nak you all faham the power of recruitment. Barulah you akan buat recruitment. Barulah you tidak berpuas hati dengan dua VIP je sebulan. Barulah you akan jadi macam Kak Yus sebulan lebih daripada 10 VIP, 20 VIP, 30 VIP. Okay? So Kak Yus nak minda you terbuka sekarang. Baru you nampak. Kalau satu hari you boleh untung RM15,000, maknanya satu bulan you boleh untung RM400,000. Nampak tak? Itu the power of recruitment. Okay? So Kak Yus tak tahu. Mungkin ada yang dah pernah. Eh? Ada yang dah pernah main game. Eh? Ha, ini siapa nak main game hari ni? Siapa nak main game? Siapa nak main game ni? Ha, siapa nak main game? Boleh bagi tahu siapa nak main game? Ha, siapa nak main game? Kau oh, suka kalau jajak main ni kan? Hari ni kelas kita uh, uh, stress sikit. Kalau tak aku selalu melawak je kerja aku kan. Hari ni kita main game sikit. Okey, yang ni The Power of recruitment You tengok eh. Kita ada dua plan. Eh, ha, kita ada dua plan. Okey, ni satu game eh. Kita ada dua plan. Satu plan A, satu plan B. Okay, you tengok betul-betul ada plan A, plan B dan kat sini ada hari. Okay, untuk plan A, kita bayar you satu hari sepuluh ribu. Okay, hari kedua kita bayar you sepuluh ribu juga. Hari ketiga dapat sepuluh ribu juga. Okay, hari yang sampai hari ke 30 puluh, you akan dapat tiga ratus ribu. Okay, ini adalah plan A. Kak Yus nak suruh you pilih antara plan A dan plan B, mana satu plan yang you nak pilih sebenarnya. Okay? So kalau you tengok plan B pula, hari pertama kita bayar you 10 sen. Hari kedua kita bayar you 20 sen. Hari ketiga bayar you 40 sen. Hari keempat kita bayar you 80 sen. Hari kelima yang mana yang dah pernah main game ni diam-diam saja. Okay? Nah, ini untuk orang baru. Okay? So hari yang seterusnya RM1.60. Okay, so kalau you tengok kat sini, kalau orang baru, you pilih plan A ataupun plan B. Ah, cuba jawab dekat ruangan chat. You pilih plan A ke plan B? Okay, sekejap saya nak tengok. Okay, ada nak pilih plan plan tu ada plan A, ada plan, plan B ramai. Ha, ada ramai yang pilih nak plan B. Hamka nak plan B, Hamka? Ha, B dulu. <laughs> ha, suka plan B dulu eh, plan B dulu. Oh boy, dia test dulu, test dulu. Okay. Ah, ha, Muhammad Islam kenapa kau diam? Ah, ha, Muhammad Islam mana jawapan kau Muhammad Islam? Kak Yus nampak kau kat sini Muhammad Islam? Okay. Alright. So, tadi Kak Yus nampak uh, siapa ada pilih plan B? Okay, siapa nampak ada? Siapa yang pilih plan uh, Sorry. Siapa yang ada pilih plan A? Siapa yang ada pilih plan B? Kalau you tengok kat sini eh. Kalau you tengok kat sini. Hari ke plan B. Okay, you tengok eh. Plan B. Okay, untuk plan B. So, ramai pilih plan B. Okay, hari ke 20. Eh, hari ke 20. You baru dapat Okey, jangan tak ni, tak nampak pula. Okey, hari ke-20, you dapat lebih kurang dalam hari ke sorry, hari ke-20, you dapat dalam 20 52000. Nampak tak? 52000. Okey, kejap eh. Yeah. I'm using. Okey, hari ke-20 kalau plan B, you boleh dapat 52000. Okey, itu kalau plan B. Kalau plan B juga, okey, kalau hari yang ke-30, you boleh dapat 53000. Okey, 53000. Sebab ada orang dia suka nampak oh, tahap plan A ni sehari dapat 10000, 10000, 10000, 10000. Nampak tak? Hujung-hujung dia akan dapat 300000. Tetapi kalau plan B hari ketiga, okey, hari ke-30, you dapat tak berapa dia dapat? 50 berapa ni? 50 cuba, berapa ni? Cuba tengok jumlah dia berapa? Ha, siapa boleh tulis berapa ni? 50 berapa ni? 53 juta. Mana lagi besar? 53 juta ataupun 300 ribu? Mana lagi besar? Mana lagi besar? 53 juta lagi besar. Walaupun mula-mula dia kecil, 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 kecil. Tapi di hujung-hujung hari ke-10 ke, 20, hari ke 10, dapat RM51 je baru. Hari ke-20 dapat RM52,000. Hari ke-30 nampak dia dah boleh menang besar daripada plan A. Okay, so yang ni lah saya nak bagi tahu. Saya nak bagi tahu kat you all semua. Okay, ha, ah, you all nak tengok muka saya ke tidak? Okay, ini kat you saya bagi tahu. Ramai orang bila you join forever, berapa income pertama you? Boleh tak tulis kat ruangan chat? Dekat ruangan chat, siap income pertama you dekat forever living berapa ringgit? Ha, ah, boleh tulis kat ruangan chat. Berapa income pertama di Forever Living? RM80, RM20, RM1. Oi, banyaknya 344. Siapa tu? Wah, hebat ayo. 300 oi, juta 500. Oi, banyaknya kurang. <laughs> banyaknya. First income lah tu. Wah, hebat. 700. Oh my god. Eh, you all tahu tak Kak Yus punya first income berapa? Ha, siapa mau tahu first income Kak Yus berapa? First income Kak Yus dekat Forever Living adalah 180 ringgit. Ha. Korang jangan ingat Kak Yus join join forever tu income aku puluh-puluh ribu. Tak. First income Kak Yus dekat forever living adalah 180. Okey, siapa tahu first income sifu dekat forever? Siapa tahu? Berapa first income sifu dekat forever? Sifu, Datuk Desmond, income Datuk Sifu yang pertama sekali adalah RM60. Ha RM60. ringgit, ni Kak Yus dah menang sifu tau. Ah ha, Kak Yus dah menang sifu. Sifu RM60 first income. Kak Yus RM180. Oh Kak Yus menang sifu. Tapi korang semua lagi dahsyat sebenarnya ya. Wah sampai 700 600 ada 90%. Ha. Ada RM20. Nampak tak? Kita punya income dekat Forever biasanya memang ratus-ratus sikit-sikit je. Okay, So macam saya, masa saya mula-mula buat Forever Living Razwan dia pandang tak saya. Ah, ni satu cerita. Masa saya mula-mula buat Forever Living, you rasa Razwan dia layan tak saya? Layan tak saya? Sebab Razuan dekat dekat kerja dia, income dia berapa Razuan? Ah, Razuan. Tadi Kak Yu cakap, Razuan dia kerja kat Saudi, dia boleh bayar hutang-hutang dia, gaji dia berapa? Lebih kurang RM15,000. Dia join saja, dia kerja saja dekat Saudi, terus dapat RM15,000. Jadi income Kak Yus, 180 My first income. You rasa Razuan akan layan ke? Dia akan bagi support ke? Dia akan rasa macam, wow, bisnes besar. Dia tak pandang. Permulaan Kak Yus di Forever Living, without support from my husband. Dia tak pandang sebab kecil nilai dia. Okay? Ha, orang akan cakap apa? Kawan-kawan lagi lah. Kawan-kawan. Kawan-kawan Kak Yus, ramai yang nurse, Kak Yus ajak dia buat forever. Ada ajak. Tapi dia orang compare income Kak Yus dan income dia orang. Siapa kat sini rasa sakit bila you all ajak kawan tapi orang tanya berapa income you? Sakit tak rasa? Kalau kita tak faham, kita akan rasa sakit. Kita akan rasa macam nak compare. Kawan-kawan Kak Yus kat sini, kalau yang kerja nurse specialise, RM25,000 gaji dia orang. Apa dia orang nak pandang dengan income Kak Yus 160 yang pertama? Dia orang tak pandang. Siap dia orang cakap apa tak? Yus malu lah Yus. Kau, ke, kau nurse. Kau nurse dulu tapi jadi suruh rumah okey lah. Tapi ni kau buat jual suplemen, kau register, kau kau rekrut orang, kau kau buat itu, buat ini, dapat rejection, kena, kena kena kata kena kutuk, orang tak nak kawan sebab orang tak suka orang MLM. So orang kawan-kawan cakap macam tu tau. Kawan-kawan nurse kat Yus kawan-kawan yang satu kolej yang Kak Yus pandang rendah pada Kak Yus. Padahal kita orang belajar sama-sama. Kawan sekolah yang mana sekolah biasa-biasa yang SPM lebih teruk daripada Kak Yus. Kak Yus ni antara best student. Belajar ke MRSN. Kawan-kawan sekolah yang belajar teruk daripada Kak Yus. Boleh cakap, alah gaji kau satu umur. Kita orang ni kerja gaji RM2,000. Masuk-masuk je kan kerja ni RM2,000 gaji. Kawan sepupu engineer. Ha, Kak Yus ada sepupu engineer tau. Dia masuk, dia, dia kata, dia kerja engineer, masuk-masuk fresh graduate RM1,800. RM1,800 fresh graduate. Yang ni buat forever, RM180. Masuk tu Kak Is rasa macam, oh betul juga lah, ada lah rasa macam tergugat sikit. Tapi bila kita fikir balik, kita fikir balik eh. Bila kita, kita fikir balik, okay. Memang susah untuk kita orang yang income kecil, you nak ajak orang join. Okay? Tapi you punya diri sendiri kena kuat. Satu tahun pertama biasa kita tak, buat income besar. Tahun kedua pun biasa tak. Tapi itu kebiasaan. Tapi kalau orang tu dia punya big one sangat kuat, satu tahun pertama pun dah boleh buat. Satu tahun pertama pun income pun dah boleh besar. Okay? So kalau you tengok eh, sekarang ni, kalau compare, Kak Yus dekat Forever Living berapa tahun? You tahu tak? Kak Yus dekat forever living ni income uh, berapa tahun dah Kak Yus dekat forever? Kak Yus dekat forever living 3 tahun. Berapa total income Kak Yus dah collect? Berapa untung Kak Yus dah collect? 3 tahun dekat forever living, Kak Yus dah collect hampir, dah dekat dah, dah dekat dah, 1.6 uh, hampir 1.6 million ringgit. Kawan-kawan Kak -kawan -kawan Yus, yang gaji 20,000, 25,000, berapa dia dapat? Dah kerja 20 tahun dekat Saudi. Razwan dah kerja 12 tahun dekat Saudi. Ada dia punya income daripada berapa tadi? 15,000. Ada tak makin naik dia punya anjakan? Tak. Kak Yus punya income daripada 180. Naik pergi 1,800. Daripada RM1,800 pergi RM4,000. Dah pergi RM4,000, dia pergi pula ke RM8,000. Daripada RM8,000, dia pergi pula ke RM10,000, RM10,000. Sekarang, dia main ratus-ratus ribu. Income Kak Yus beberapa bulan ni dah ratus-ratus ribu. Razuan, berapa? Masih lagi lima belas ribu. Itu pun banyak dia punya dia punya apa tu bonus-bonus lain tu over time tak dibayar apa semua. So, you nampak tak dekat sini? Best tak sebenarnya kalau kita buat recruitment yang besar? Kak Yus hanya tiga tahun dekat Forever boleh lawan orang punya seumur hidup pekerjaan tau. Ha, itu the power, the power of kita buat recruitment. Okay? So, faham tak so far? Okay? So, you faham tak so far? Ha, okay? Kak okay, Yus nak beritahu, senior-senior leader. Okay, kita ada ramai senior leader. Macam CBM Rafidah. Macam uh, apa tu, uh, macam uh, CBN Sean. Diorang orang ni semua ambil masa tau dah dapat income yang besar. Kenapa? Pada waktu dulu tu, okay, belum ada sistem lagi kat forever living yang boleh yang orang kata hutan tebal lagi. orang tak nampak jalan. Dia orang yang nak kena, nak kena apa tu? Nak kena tebas, nak kena clearkan hutan tu. Tak ada sistem lagi masa tu. Tapi bila Sifu makin lama, Sifu mula buat sistem apa? Apa yang sistem kita ada kat Forever? Sistem kat Forever, kita ada sistem BOI 9333. Kita ada sistem tu. Dan sebab itulah tidak heran kenapa orang baru-baru pun boleh dapat income yang sangat besar? Kak Yus ni kira generasi baru. Orang yang lama-lama nak dapat income macam tu, dia ambil masa tau dulu. Tapi sekarang, orang sama sekarang, generasi kita ni yang baru 3 tahun, 5 tahun, 4 tahun, kita sangat bertuah tau. Sebab kita dah ada sistem orang lama, dia dah tebas hutan dan apa semua untuk memudahkan kita jalan. Okay? So, you faham kat sini? Okay? Kejap eh? Kejap eh? Ah, kejap kejap. Kayu saya tengok eh. Ah, okey. Kayu saya nak tanya dengan you all. Ah, yang ni ada benda extra kat saya ajar ni, okey. So, kayu nak tanya you all. Apa tips recruitment yang you all kena ada? Ah, apa? Apa tips recruitment yang you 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 nak you, you, kena ada? Okey, untuk tips recruitment, okey. Untuk Ah, kejap eh. Slide ada ada sikit ni. Kejap eh. Boleh ke? Nah, tak payah lah. Okay, untuk tips rekrutmen, number one yang paling benda, benda penting yang you kena ada adalah you kena ada marketing tools. You wajib kena ada marketing tools. Apa marketing tools yang perlu kita ada? Boleh tulis kat bagian chat tak? Ha. BOI tu. Itu B oh. business owner international sayang. <laughs> okay, apa marketing tools yang diperlukan untuk rekrutmen? You nak pergi rekrut orang, tapi kalau tanpa ada kita punya marketing tools, you tak boleh pergi mana-mana. So, untuk tips recruitment, you paling penting, you nak kena ada, number one, buku smart. Kena ada, ataupun buku smart atau buku GP. You kena ada demo set. You kena ada video-video. Okay? You kena nak kena ada banner. You nak kena ada flyers. You nak kena ada catalog. You nak kena ada testimoni-testimoni. List semua tu produk apa list apa, apa dia punya senarai produk apa dia punya testimoni berapa harga dia cara penggunaan semua tu you kena ada tau baru you boleh rekrut dengan cepat dan you nak kena ada FB Instagram you dah nak kena ada YouTube you dah nak kena tahu apa website website forever living untuk kita shopping Okay? and you kena tahu apa lima langkah untuk percaya dekat forever living itu benda yang dah memang dah diajar dalam forever ini yang you nak kena buat hari-hari. Dan sebenarnya Kak Yus ni agak mementingkan penampilan juga. Kalau untuk rekrut orang, penampilan penting tak? Pakaian kita penting ataupun tidak? Pakaian kita penting ataupun tidak? Kak Yus nak tanya. Kita punya penampilan pun sangat penting. Sebab itu Kak Yus bagi tahu kalau let's say kita ni bukannya orang kaya. Okay? Baju kita biasa-biasa. Paling kurang Kak Yus bagi tahu, you kena ada baju forever living yang warna kuning. You kena ada baju forever living warna kuning. Jadikan itu sebagai uniform you every time you pergi rekrut orang nampak kemas. Kasut, kena pakai kasut. Sebab daripada mata tu jatuh ke hati. Kalau kita punya pakaian, rekrutmen kita kita sendiri nampak, nampak tak semegah, nampak tak kat situ. Keyakinan orang pada kita dah mula akan berkurangan. Okey, boleh tak semua? Okay, boleh tak semua? So far, okay? Ha, jangan seleki. Wah, wow, dia punya ayat. Okay, so Kak Yus nak beritahu kat sini. Kak Yus punya slide kat sini, okay? Yang ni nanti. Okay, macam mana kita nak buat recruitment? Ha, macam mana kita nak recruitment? Mungkin ada yang pernah tahu. Siapa yang tak pernah dengar lagi empat kunci pemasaran? Okay, empat kunci pemasaran. Empat kunci dalam kita nak buat rekrut orang. Nak rekrut orang, kena buat pemasaran. Okay? Nak rekrut orang, kena ada pemasaran. Siapa yang tak pernah tahu lagi pasal empat kunci pemasaran, boleh beritahu tahu kat ruangan chat. Okay? Boleh tahu kat ruangan chat tak? Siapa yang tak tahu lagi? Tak tahu, tak tahu. Okay, siapa yang tak tahu? Bagus, ramai yang tak tahu. Okay, hari ni Kak Riz akan share dengan you all macam mana you nak rekrut orang pemasaran online. Sebab Kak Yus depends 100% dengan online. Okay, you are going to take note benda, betul, benda, ni betul-betul. Okay, so nak tahu. Okay, so kita cuma Kak Yus memang berpusing-pusing dekat empat benda ni je. Kadang-kadang korang perhatikan Kak Yus punya Kak Yus punya FB, Kak Yus punya Instagram. Kak Yus bermula kat Forever Living 2018, Kak Yus bermula dengan online FB. Kak Yus orang pilih FB. Instagram Kak Yus guna selepas beberapa bulan. Kak nak cari platform yang lain. Tapi dia sama saja kita panggil sebagai online marketing. Okey, kalau online marketing ni sebenarnya dia ber, dia bermain dekat empat perkara ni saja. Kalau you all boleh buat empat perkara ni Kak Yus cakap, okey, you all memang boleh menang besar. Alright. So kalau you tengok sini, apakah empat kunci teknik pemasaran? Okey, especially dekat online. Online eh. Hari ni kita online sebab kita nak rekrut orang secara online. Korang pun hari ni boleh ke keluar-keluar sangat? Tak boleh kan? Betul tak? Tak boleh keluar-keluar sangat kan? Silap-silap corona apa semua tak boleh keluar tak, tak boleh rentas negeri kan? Jadi kalau orang kena belajar empat kunci pemasaran ni di mana benda ni telah diguna pakai dalam semua big big company dan oleh semua leader-leader yang berjaya. Okey, ini satu sistem yang kau Yusna nak orang betul-betul pegang. Okey. So, apa kunci pemasaran online yang pertama? Okey. Apa kunci pemasaran yang pertama? Okay, so kalau tengok dekat sini, kalau kita nak mana yang dah datang kelas yang dah tahu, okay? You all hanya ulangan sahaja hari ini. Sebab so, kita ramai orang baru hari ini juga kan? Okay, empat kunci pemasaran online yang pertama sekali adalah kita wajib kena bagi apa yang kita jual tu orang nampak. Cuma persoalannya yang berlaku pada kita semua berapa kerap orang nampak you punya? You punya opportunity, you punya peluangan, you offer, okay? Berapa banyak? Kaisanya you are, berapa kali you kena bagi orang tahu? Berapa kali you kena bagi orang nampak? Berapa kali kaisanya? Berapa kali? Adakah dua kali sehari? Tiga kali sehari? ataupun tujuh kali sehari? Tujuh kali satu hari lagi? Banyak kali. Itu sebenarnya. Kalau kita, kalau kita ni nak berjaya, nak bagi kita punya perniagaan ni berjaya, kita kena bagi orang nampak kita punya produk, kita punya jualan, kita punya bisnes banyak kali. Ini yang paling penting. Dia tak ada yang spesifik ada tujuh kali, dua puluh kali. Kalau you all nak tahu dulu, masa mula-mula Kak Yus nak rekrut ramai orang, kita ada dua puluh empat jam. Tapi Kak Yus buat dua puluh post satu hari. Kerana apa? Kerana Kak Yus nak bagi ramai orang nampak dan banyak kali dia nampak. That's why kalau you sekarang dah muda nak pergi dekat online, you kena bagi banyak kali orang nampak you punya cuanan, you punya sharing. Okay? Sebab apa? Sebab benda kalau orang biasa tengok, orang biasa banyak, okay? Or orang biasa tengok, orang biasa nampak, so dia akan rasa apa? Dia akan ada rasa macam, terdetik. Oh, nak tahu lebih lagi. Nak tengok lebih lagi. Okay? So, kalau nak bagi orang nampak, you biasanya, eh, Kak Is beritahu, kalau dekat company billboard, dia nak bagi orang nampak, apa dia buat? Company company yang besar-besar. Apa yang orang buat? Mereka kena pasang billboard. Mereka kena letak iklan dekat TV. Tapi kita kat Forever Living tak payah. Kita boleh buat secara percuma dekat you punya, dekat you punya Facebook saja percuma. That's why you kena guna sehabis baik. Okay, betul tak? So macam contoh, kita guna dalam sistem contoh macam you nak kahwin lah. Ha, ada tak orang jumpa-jumpa terus kahwin? Ada tak? Cuba korang ingat balik korang zaman-zaman dulu-dulu. Ha, mana nak kahwin dengan suami masing-masing tu. Korang nampak suami korang terus ke? Ha, umat Islam. Korang nampak bini kau. Ha, korang nampak bini kau, awak jom kahwin. First day jumpa terus ajak kahwin. Mana maunya... Betul tak? Mana maunya orang tak nak sebab orang tak biasa nampak you. So macam Kak Yus dengan Abang Iwan, Abang Iwan dia bagi Kak Yus nampak dia hari-hari. Faham tak? Dia bagi Kak Yus nampak dia hari-hari. Bila Kak Yus nampak dia hari-hari, aku dah rasa selesa. Aku dah rasa dah rasa biasa dengan dia sebab nampak dia hari-hari. Sama juga dalam kita punya perniagaan. Bila you bagi orang nampak hari-hari, orang akan terbiasa, terbiasa, terbiasa. Daripada biasa tu, maksudnya macam baru nak dating lah. Mula-mula ha, you branding di sini, baru nak dating, bagi orang nampak you selalu. Bagi girl, orang yang you suka tu, nampak you selalu. Orang, you suka kat seorang, takkan you sembunyi? Adakah macam tu? Kalau you suka kat seorang perempuan, adakah you sembunyi? You sembunyi ke tidak? Yang belum kahwin, kau guna teknik ni eh. Uh, yang mana kau orang ni belum kahwin, eh ramai belum kahwin aku rasa. Yang nak kahwin kali kedua ketiga kau jangan nak guna teknik aku ni lagi. Kau dah pandai dah. Okey. Kau orang kalau dah dah suka dengan seorang perempuan atau suka seorang lelaki, adakah kau orang diam-diam dekat belakang? Kita masih nak ke depan, nak bagi dia nampak kita. And kita try untuk attract dia orang. Supaya mereka bukan sekadar nampak kita. Tetapi mereka jadi apa? Kalau sekadar nampak, dah boleh kahwin ke? Kayu sanya. Kalau sekadar nampak, dah boleh kahwin ke? Kau nampak dia, dia nampak kau. Dah boleh kahwin ke? Tak boleh kahwin. So, apa yang nak kena buat? Macam you punya produk. Orang dah nampak selalu dekat FB. Aloe vera, aloe vera, aloe vera, aloe vera. 40 kali kau buat sehari. Orang nampak, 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 nampak. Tapi kau tak boleh close dia lagi. Kenapa kau tak boleh close dia lagi? Kerana apa? Kerana tidak ada kenal. Sebab mereka tidak cukup kenal. Macam kau orang, kau orang suka dengan seorang perempuan, seorang lelaki ni. Dah nampak dia selalu. Takkan tak tanya nama dia apa? Betul tak? Logik tak? Betul tak? Logik tak? Kau orang dah nampak dia selalu. Takkan kau orang tak ada rasa nak tanya nama siapa, umur berapa, tinggal mana dalam perniagaan pun benda yang sama. Dan kadang-kadang apa kita kena buat? Kita yang kena perkenalkan diri kita. Hai, nama saya Siti Haliza. Saya dari dari ada apa tak? Kita yang nak kena memperkenalkan diri kita bagi sampai orang kenal, sampai orang tahu itu adalah you. Kadang-kadang, eh dulu Razwan, dia punya perfume, aku dah tahu itu perfume dia. Ha, aku dah tahu itu perfume dia Okay Dia dah macam ada satu trademark kepada Razuan ni Itu bau perfume dia Kita dah tahu dah So kalau you tengok Syarikat-syarikat besar Kalau Kak Yu sebut dia punya tagline ni Aku nak tengok korang boleh teka ke tidak ha, Nak main game lagi tak? Siapa nak main game lagi? Siapa nak main game lagi? Ha, siapa nak main game lagi? oh? Ong Chai Ken. Ha, oh, suka sebab nama buat Ha, ah, siapa nak main game lagi? Ah, kita main game lagi sikit malam ni. Kak Yus sebut saya Kak Yus sebut satu tag line. Kak Yus nak tengok korang kena ataupun tidak. Ha, ah, contoh eh. Okay, ready tak? Ready tak? Okay, Kak Yus sebut satu brand ni, okay, satu brand ni. Okay, Korang bagi tahu apa nama dia punya brand tu. kalau sebagai dia punya tagline. Okey? Kalau saya sebut ciri-ciri dia punya apa tu? Kak you sebut dia punya ciri, korang sebut nama dia. Okey. Apakah minuman coklat bertenaga? Ah, cuba jawab kalau dengan chat. Amboi, betul semua. Milo. Kan betul tak? Apakah minuman coklat bertenaga apa? Milo. Apakah yang nombor dua pula? Apakah makanan, apakah makanan yang cepat dimasak, sedap dimakan? Hamboi, kau kan? Kalau buat Maggie, aku tahulah lah kau orang selalu celup-celup Maggie kan? Okey, Kak Yus tanya. Tadi kau orang sebut Milo kan? Boleh tak kau orang bagi jawapan, siapa pesaing Milo? Okey, cuba jawab dengan dalam Siapa pesaing Milo? Bila Kak Ria sebut minuman coklat bertenaga, korang semua bersetuju jawab Milo. Tapi apabila Kak Ria tanya siapa pesaing Milo, macam-macam jawapan ada. Vico, Ovaltine, Nescafe. Kan? Macam-macam jawapan ada. Oligo, Coco, apa benda pula tu. Kan? Bila kita sebut pesaing, jawapan you all tak sama. Tapi apabila kita sebut yang tadi, Bina mamba tenaga, semua bersetuju jawapannya adalah Milo. Orang tak ingat pesaing. Tetapi orang ingat Milo kerana Milo daripada kita kecil. Dia bagi kita nampak setiap hari. Zata kat sekolah kau pun lori dia datang, baju dekat billboard. Merata-rata kita nampak pasal Milo ni. Dan dia mencipta satu tagline. Faham tak? Dia mencipta satu tagline. Macam Maggie. Kak Yus tanya, okay Maggie. Apakah pesa siapakah pesaing Maggi? Siapa pesaing Maggi? Cuba bagi tahu jawapan. Siapa pesaing Maggi? Cintan, Mami, Indomie. Macam-macam jawapan. Betul tak? Maggi bila kau cakap, apakah makanan yang kita boleh masak 2 minit dah kenyang? Jawapan kau orang apa? Maggi. Memang dah semua setuju Maggi, tapi bila pesaing macam-macam jawapan ada. Okay, so itu kita nampak macam mana Milo, Maggie dia buat bukan sahaja orang nampak dia, tapi orang sangat mengenali dia. That's why dia sampai sekarang sangat-sangat maju. Pesaing sampai orang tak nampak dah pesaing. So Kak Riz tanya lagi. Okay? Nak tanya lagi. Korang ni semua. Dekat rumah ada Maggi tak? Korang makan tak Maggi? Tanya tu kau tegang. Ah, ha, ni pandai. Eh, guna jual produk kesihatan. Ah, ha, Maggi bahaya betul. Tapi makan juga Maggi kan makan juga kan you nampak tak maggi ni kita dah tahu maggi ni bahaya pernah tak korang tengah makan maggi tiba-tiba tiba-tiba dapat dekat WhatsApp eh tengah makan maggi dapat WhatsApp wah makan maggi boleh sebabkan kanser usus tapi apa korang buat adakah korang berhenti makan maggi tu adakah korang berhenti makan maggi tak korang terus makan atau ah, apa lah lapar sangat makan terus Nampak tak? Walaupun kita ni dah dimomokkan bahawa makan Maggi ni sangat bahaya, tapi kita terus makan kerana kita perlukan dia. Kerana dia adalah makanan kecemasan. Kalau dah lapar sangat, kita terpaksa makan Maggi. Dan Maggi ni pula, dia buat satu iklan yang sangat kelakor. Siapa pernah tengok iklan Maggi yang, ha, ni kat risap berlakon sikit. Ah, mak balik awal hari ni, Oh, mak masak Maggi hari ni. Aku rasa aku aku ni mak tau. Aku kalau aku balik awal, aku tak masak Maggi. Come on. Aku masak asam pedas. Aku masak nasi, aku goreng ayam. Ha? Aku apa tu uh, buat toge kicap. Tapi Maggi, dia buat iklan yang tak munasabah. Oh, mak balik awal. Jadi mak boleh masak Maggi. Nampak tak? Tapi korang bersetuju ke tidak? Korang bersetuju. Dan korang nampak tak betapa gigihnya Maggie ni dia buat sehingga kan orang rasa dia adalah keperluan. Bukan lagi kehendak waktu korang lapor. Faham tak? Maggie ni daripada korang kecil sampai korang besar, Maggie ni gigih menyampaikan dakwah dia. Ha. Okey. Korang jual aloe vera gel. Ha. Korang jual aloe vera ja, orang orang baru tengah tengah jual aloe vera gel ni, tengah tengah jual ni sekali dapat whatsapp. aloe vera toksi, bla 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 bla, terus kau gelabah hantar dekat apply, apply, tolong apply, ini saya dapat message ni viral dekat FB ni aloe vera toksi, apply, terus saya tak mau jual dah forever living. saya tak mau jual dah, Nampak tak? akan ada golongan-golongan yang kata benda ni tak bagus. Akan ada golongan yang kata benda ni bagus. Kita yang berniaga, kita akan sentiasa kata kita punya produk bagus. Dan memang bagus. Kita tidak membabi buta. Kita ada research semua. Tapi ada setengah orang, dia jadi apa? Dia jadi gelabah. Gelabah apa? Dia jadi gelabah ayam. Baru keluar dekat FB kejap terus aku nak bahaya. Ah, mampu dah, mampu dah. Tak ada dah forever ni. Tak ada niaga dah, tak ada niaga dah. Eh, Kak Yu sebelum mula buat forever Living, Memang masa tu tengah hot lah. Page haters-haters. Sampai kat Saudi ni pun ada Empty forever living tau. Tapi ada aku keluar bahaya, Ada aku stop. Aku terus buat je iklan, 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 iklan. Aku jadi macam Maggie. Maggie walaupun orang kata, Maggie ni bahaya, Maggie ni rosak. Tapi aku tahu ada kat luar sana. Perlukan Maggie. Sama juga dengan Forever Living. Orang kalau tak ada berak, orang cari tak aloe vera? Ha? Orang kalau rasa badan tu letih, lesu, dia cari tak aloe vera? Dia akan terus cari. Sama juga kita ni. eh Kita ni kena terus memperkenalkan kita punya produk walaupun Walaupun ada ada haters cakap apa ke apa ke, kita teruskan. Tak payah nak gelabah ayam. Okay, faham tak? So, bila orang dah nampak, orang dah kenal, you kena bagi orang buat jadi apa? Kalau macam you dah kahwin, nak kahwin dengan orang. You bagi orang nampak you, right? Orang yang you suka tu nampak you. Dan you dah perkenalkan nama. Apa you kena buat? Apa you kena buat? You kena buat jadi apa? Kena buat sampai dia suka dulu. Ha, kena buat sampai orang yang nampak you, orang yang kenal you suka pada you. Sama juga dalam marketing online. Orang nampak you punya iklan selalu. Orang kenal apa yang you jual. Tapi kalau sekadar kenal, orang tak tahu. Orang tak suka lagi. Okey? Ha, so kalau nak tanya, you perasan tak? Orang kalau kah kahwin dua tiga ni, eh? You tengok muka dia macam mana? Dia biasa je kan? Betul tak? Muka dia biasa-biasa je kan? Kalau kita tengok macam artis yang muka handsome-handsome. Aaron Aziz. Edika Yusof. Dia orang punya muka ni, dia orang punya muka ni memang handsome gila. Tapi dia kahwin satu. Tapi yang muka biasa-biasa ni, tapi kenapa dia boleh kahwin sampai tiga, empat yang dia kahwin tu buat lawa-lawa kerana apa? Kerana apa? Cukup ilmu. Oh boy! Ilmu apa tu bang? Ah, ha? Ilmu mengat. Ah ha, sebab apa? Sebab dia punya ayat power. Korang kalau berniaga, ayat kena power. Sama macam orang kalau nak kahwin, right? orang nak kahwin, dia nak mengorat, ayat kena power. Orang yang kahwin banyak ni, eh dua tiga orang ni, ayat mereka memang power. Memang mulut manis. Memang sedap didengar. Yang muka handsome-handsome, right? yang muka handsome-handsome ni, ayat dia tak power, handsome macam mana pun kau, takkan jadi. Sirak-sirak seorang pun tak dapat. Faham tak? Tapi diorang ni, diorang punya ayat tu power. So dalam pemasaran online, apa yang penting ayat power ni maksudnya apa? Copywriting you kena hebat. Memang dekat Forever Living kita kata ayat copy, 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 copy. Tapi kalau dah kawan korang yang belum join Forever Living, dia kawan dengan 40 orang yang jual Forever Living, semua keluar ayat yang sama. Sama sebab semua copy-copy paste. Semua ayat yang sama. Kau rasa siapa yang akan menyalah? Tidak akan ada siapa yang menyalah kerana semua ayat sama. Tapi kalau tiba-tiba engkau -tiba, seorang-seorang ayat kau very the power, very bombastic. Siapa yang menyalah? Ha, siapa yang menyalah? Siapa yang menyalah? Jangan banyak-banyak orang nak mengoren kau. Semua ayat biasa kau ibarat uh, bulan dipagari bintang bagai apa semua ayat dia biasa je. Tapi ada seorang dia ayat dia lain, power. Power tu kena pada orang yang different ni. Okey, dia kena tertarik dengan orang yang orang yang ayat dia lain. So dalam kita ni, kita dalam forever living. Kita dalam apa? Kita dalam industri kecantikan, kesihatan. Kita punya industri dah bagus tau. Sihat, cantik, tapi belum you buka mulut lagi orang dah lari tau. Kenapa orang lari? Ha, kenapa orang dah lari? You belum buka mulut lagi kata nak jual produk. Bukan apa pun lagi. Dan korang ni pula jual benda yang bagus. Jual benda berkaitan dengan kesihatan. Jual benda berkaitan dengan kecantikan. Tapi you belum buka lagi orang orang dah cabut. Sebab apa? Sebab masalah terbesar adalah cara ayat tu. Ayat tak power langsung. Ayat tak memikat langsung. Dia punya dia punya ayat tu skema. Ayat dia boring. Betul tak? Ayat dia skema, ayat dia boring. Okey, Kak Yus nak bagi nak bagi nak bagi contohlah eh. Contoh. Okey. Ada seorang mak cik ni, eh. Kau nak jumpa orang yang nak beli aloe vera ni, dia orang ni kadang-kadang dia tak boleh handle. Dia tak boleh handle ayat-ayat yang bombastik sangat-sangat. Okey, contoh eh. Kau jumpa orang ni. Okey. Okay. Makcik. Ah, ya. okay, Makcik. Uh, yeah. uh okay, Makcik. Aloe vera ni, dia merupakan, uh, dia ada, apa tu panggil? Okay? Uh, aloe vera ni, dia ada kandungan seperti, dia ada saponi, bla, dia ada lignin ni, ni, nah, ni, nah, ni, nah, ni, nah, ni, nah. ni, Ayat semua, ayat-ayat macam saintifik. Makcik tu, dia dengar, satu, dalam lima minit dia dengar, terus dia rasa macam saintis. Dia dengar you cakap pasal penerangan aloe vera ni terus dia rasa macam saintis dan makcik ni dia rasa dia cannot handle walaupun dia rasa produk ni sangat bagus tapi dia rasa dia tak boleh nak handle dia rasa produk ni susah. Dia rasa produk ni susah. Okey, Kerana kita cakap okey, Forever Living ni, aloe vera ni, dia mengandungi uh, lignin dan juga saponin. Dalam usus kita ada apa tu? Ada vital myelin, you rasa tak? Ayat-ayat begitu sangat sukar untuk makcik-makcik untuk faham. Kita punya target untuk kesihatan. betul, betul tak? Orang-orang yang sakit. Kadang-kadang bila dengar ayat yang terlalu terlalu ni apa ni? Saya tak boleh nak orang ni. Okey, Ayat dia terlalu skema. Ayat yang dia rasa rasa macam macam bombastik sangat. Dia buatkan dia rasa macam saintis. So, walaupun dia rasa benda tu bagus, tapi <tuh> dia tidak akan beli. Dia akan hold dulu. Kerana apa? Kerana ayat you tak betul. Sebenarnya kalau kita nak pakai ayat <tuh> you. Kejap eh. Macam mana? Kenapa dia bunyi-bunyi ni? Eh? Ha? ah, okey. Alright. Sebab so, ada yang yang tak boleh nak nak, nak ni dia. Ya. Okey, so sekarang ni kalau kita nak dapatkan ayat yang sedap, you kena ada ayat yang ada roh dia. Ayat yang ada emosi dia. So kalau you nak buat post dekat FB, okay, you kena tahu jangan overclaim, jangan apa, apa semua itu, definite. Saya tak perlu explain. You know already that one. Okay? Tapi you kena bagi ayat tu yang boleh mengganggu emosi dia. Okay? Nak dengar tak? Apa contoh ayat yang boleh ganggu emosi? Kalau you berjumpa berdepan ke ataupun you menulis ke? Kan? Okay. So kalau kita boleh, you boleh guna ayat macam ni. Contoh. Okay. Makcik. Makcik tahu tak? Yang penyakit ni, dia datang berkumpulan. Ha? Dia datang berkumpulan. Dia datang dengan BFF dia. Ha? Dia ada ramai BFF. Dia ramai kawan baik dia. Dan penyakit ni kalau dia datang dekat kita ni, dia tak bagi salam makcik. Dia tak bagi salam. Okay? Dan dia masuk dalam badan kita, terus kita boleh pindah alam. Ha. Alam mana tu? Boleh terus ke alam barzah. Ha. Dapat tak? Kita kacau sikit dia punya emosi. Penyakit, dia datang bukan satu. Dia datang beramai-ramai. Dan dia datang pula tidak memberi salam. Dan sekali kalau dia datang semua sekali tu, kita boleh pindah alam. Alam mana? Alam satu lagi itulah. So kita dah mula kacau dia punya emosi. Bermula dengan emosi tu. Ataupun you boleh guna ayat seperti. Bila kali terakhir. Ha, bila kali terakhir. Maksudnya bila kali terakhir check kita punya jantung. Bila kali terakhir check kolesterol. Bila kali terakhir kita check kita punya sugar. Ha, kita punya gula tu. Adakah hari ni kita punya jantung tu. Dah berdenyuk, ber, ber, berdenguk. Tapi adakah esok tu kita confirm kita punya jantung tu akan berdenguk lagi? Kalau macam hari ni kita tak jaga kesihatan kita, kita makan apa saja yang kita nak makan, ada pada waktu itu. Air mata keluarga kita turun, tak berhenti. Mengenangkan kita yang telah pergi. Ha. Nampak tak? Okay? So, benda ni kena banyak kali. You ulang, ulang, ulang. You kena faham tau. Nak buat recruitment ni, bukan overnight You rasa orang nampak, you rasa orang kenal Tapi belum tentu dia suka Ataupun you punya nampak tu tak banyak kali dia nampak So benda ni, Kak Yus bagi tahu tadi You kena berulang-ulang dan ayat tu kena sampai So problem dekat ramai orang ialah Dia punya problem copywriting Orang tak tertarik Orang tak terpengaruh Itu masalah kita dekat online sebab kita ni kadang-kadang kita dah, dah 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 kata dah set pelota otak ayat ni saja. You tak nak tukar pun ayat yang lain. Macam contoh, kau orang tiru Kak Yus punya post. Tapi dengan nama-nama aku pun kau orang tiru. Ah ha, nampak tak? Yang macam robot. Sikit tak ada penukaran. Apatah lagi nak buat ayat sendiri. Faham tak? Okey, jadi kalau you tengok sini, orang dah nampak, orang dah kenal, orang dah suka. Okey, macam mana you nak tahu orang suka? Cuma share. Macam mana you nak tahu orang suka dengan apa yang you jual? Macam mana orang nak tahu? Macam mana nak tahu? Macam mana nak tahu? Adalah dengan cara kita dapat like. Kita dapat komen. Ha. So orang yang like kita, walaupun satu like tapi dia like kita. Walaupun satu komen, dia komen. Itu petanda orang macam tu, kita boleh kuasai dia. So jangan pula you asyik pandang kepada nak like yang banyak, nak komen yang banyak. Kadang-kadang satu like tu dia yang like, orang yang itulah yang kita boleh kuasai sebenarnya. Okay? Alright, so nanti Kak Yus akan ajar sikit pasal retention tu lah. Okay, so bila orang dah, orang dah nampak, orang kenal, orang suka, you dah confirm ke? Suka dah, tentu ke akan kahwin? Betul tak kalau you bercinta? Suka dah tentu kahwin ke? Kalau suka dah tentu kahwin ke? ha? macam Kak Yus tadi, Kak Yus cerita dengan apa tu, Kak Yus punya yang, yang tu lah, yang ex sebelum tu. Suka-suka tapi tentu kahwin. Betul tak? Kerana apa? Kerana apa? Kenapa kita orang break? Because of? Because of what? Sebab tak ada trust. Dia tak percaya aku kerja. Dia ingat aku merendah. Sebab aku tak pegang telefon, tengah scrub. Tengah buat apa tu, tengah tengah operation. Aku tak pegang telefon. Tidak ada trust, makanya tidak akan berkahwin sama juga dalam perniagaan dan you kena tahu tau trust ni adalah tindakan bila orang ada trust then only baru orang akan beli and you must understand that people need time to trust kalau you buat tak dapat result jangan rasa macam oh ni this is the end already tapi you kena tahu You kena faham yang people need time to trust. That's why you must repeat all this circle over and over and over again. Macam tu, bagi dia terus nampak, bagi dia terus kenal, bagi dia terus suka, insyaAllah trust tu akan datang. Janganlah baru 2-3 bulan you buat, lepas tu you tak nak buat sebab you tak dapat result lagi. Pasti ada benda yang you boleh perbaiki. Itu, sebab so, ramai orang dia cepat give up. Asyik-asyik keluar, saya dah buat tak dapat. Saya dah buat tak dapat. Ini gaya percakapan orang yang gagal. Gaya percakapan orang yang tak gagal adalah apa? Saya akan perbaiki lagi. Saya akan baik kerap lagi dia nampak. Saya bagi orang kerap kenal dia. Bagi orang suka lagi. Barulah. Bila you faham istilah people need time to trust, then only you dapat buat business.

HM. Tahu tak maksud HM tu apa? Maksud dia how much. Aku sampai sudah tak reply dia. Sebab aku ingatkan dia fikir. Mmm, mm, kan aku beritahu support uh, avocado, aloe vera, aloe jelly. Bukan mahal mana pun. Tapi dia hum tu tau. Bukan sekali. Tiga empat kali dia hum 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 hum. Sekali how much aku dah macam. Nampak tak? Bila kau tulis pendek pendek, salah faham akan berlaku. Orang tak faham apa kau tulis. Kadang-kadang orang meluat nak baca. Orang meluat nak baca. So orang kau nampak kau punya status, walaupun sedap mana status kau, tapi kalau kau punya tulisan, orang susah nak faham, nak baca, orang akan hai. Bila satu orang dah hai kau, kau punya potensial Kau akan mulai hilang. Okey? Faham tak? Ha, ni situasi yang kau kena jaga-jaga tau. Ramai orang yang anggap mudah. Tapi kita nak berniaga, ni kena jaga. Number one. Okey? Alright. Number two penulisan, janganlah penulisan yang tak habis-habis macam saintis kau punya tulisan dekat FB tu. Tak faham tak? Cerita pasal aloe vera, tulisan santai tapi jaga overclaim. Benda tu aku takkan explain. Because you should know lagi pasal overclaim. Okay? Tapi penulisan biar santai. Bukannya macam katalog kau punya penulisan tu. Bosan. Orang tak nak baca. Itu menjual. Itu hasil People, orang akan hide kau. So I lagi hide kau. So orang yang pertama hide kau sebab dia tak suka tulisan kau. Orang kedua dia tak dia hide kau sebab dia rasa kau punya tulisan ni tak habis-habis macam nak mengajar, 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 mengajar. Kalau kita nak mengajar ada bahasa santai. Mulai hari ni buat apa? Everything santai, santai, santai. Orang baca pun tenang, orang baca pun seronok. Tak rasa macam menjual. Okey, yang ketiga, foto FB kena jelas. Faham tak? Kau punya gambar, profile picture. Ha, profile picture gambar apa? Gambar kucing, gambar lampu jalan, gambar daun-daun. Kan? Ha, itu pun kena jaga juga. Biar orang nampak ingat tak tadi empat konsep tadi tu. Ah ha, empat pe, uh, teknik pemasaran. Bagi orang nampak dengan jelas muka kau macam mana, pakaian kau macam mana. Satu kita bila bergabar, bila buat online ni, teknik bergambar sangat-sangat di, diperlukan. Ini one of your marketing tools. Spend sikit duit Dapat gaji, spend, dapat bonus, spend duit, up, upgrade telefon bagi gambar lawa. Usaha belajar macam mana nak ambil gambar lawa. Bukan sambil lewa. Ambil gambar selfie tapi dapat lubang hidung. Nampak tak? Ambil selfie, buat live. Tapi kamera kat bawah, lubang hidung nampak. Tak use pantang benda-benda cerita. Aku tak boleh. So angkat sikit, naik. Ha, Okay, faham tak? Itu kita punya foto FB ataupun kita buat live kena jelas. Okay, jumlah like dan komen sebagai bukti. Okay, ataupun kita panggil, dipanggil social proof. Kalau you punya FB, tu saya nak cakap. Eh? Kalau you punya post, kalau orang tengok you punya post semua sekali. You punya post like dia hanya dua like, satu like, tak ada like. Kalau nak dibandingkan dengan orang yang dia punya post ada 20 like, 30 like, 40 like, 100 like. You rasa orang akan percaya yang mana? orang akan percaya post yang at least ada 10 like 20 like. Sebab itu kita bila kita buat post dekat FB oh, habis baik baik nampak muka raih. Post siap akan aku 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 dapat aku banyak like. Kalau yang like tu okay, di kalangan FB FB yang jual forever living. Sebab itu kita sebagai FBO jangan kedekut like dengan orang lain. FB kita kalau kita ni rajin pergi kawan-kawan FPO kita ni, kita pergi like orang, komen orang, support orang dengan niat, okey? Kita tak apa yang you buat tu sebenarnya membuka pintu rezeki orang lain. Kak Yus memang suka like, komen dekat post orang. Kerana apa? Sebab Kak Yus fikir aku buka pintu rezeki orang dengan like dan komen aku. Sebab kalau aku to tolong like, aku tolong komen, orang lain yang tengok dia punya FB akan yakin dengan dia. Maknanya aku ni penyumbang kepada rezeki dia dibuka. So kalau aku buka pintu rezeki orang, siapa buka pintu rezeki aku? Tuhan akan buka pintu rezeki kita. Sebab itu dalam satu hari you kena allocate satu masa untuk pergi like ke semua post-post yang lalu kat timeline you. Especially FBO punya FBO punya post. Faham tak? Mulai hari ni tolonglah like sesama sendiri. You like side line pun tak apa. Like down line apa tak apa, Like up line pun tak apa. Ni tak payahlah. Like up line, up line punya post tu. Kalau kita post, kita beri ya. Yeah, nanti kadang up tu uh, orang pergi kat dia. Ah, ha, Nampak tak? Hati dah busuk. Hati dah busuk. Tuhan takkan bagi walaupun you tak cakap. Tuhan tahu hati you. Sebab tu mulai sekarang. You kena allocate masa untuk bersosial. Dalam social media. Sosial. Bersosial dengan teguh meneguh orang lain. Especially orang yang berniaga. Itulah sumbangan yang you boleh buat pada orang tersebut. Faham? Okey, lepas tu kepochi marketing. Ha, kepochi Marketing lah. Kena hari-hari buat marketing, marketing, marketing rajin. Buat video, buat live, buat uh, buat TikTok ke apa buat segala apa yang you boleh buat dalam masa satu hari tu. Okey, lepas tu tinggalkan jejak yang power. Apa faham? Okey, siapa faham? Tinggalkan jejak yang power ni. Okey, siapa faham? Tinggalkan jejak yang power. Okay, siapa faham jejak yang power? Uh, Kak Yus nak bagi, bagi tahu korang eh, salah satu cara Rich Academy, tim Kak Yus, dalam grup WhatsApp, Kak Yus sentiasa akan suruh semua sekali down uh, sideline dalam grup kita orang, okay, tulis apa nama FB dan IG masing-masing. Supaya orang akan friend dengan sesama orang dan orang akan like sesama orang. Orang ni grup Kak Yus, mereka, kita berbalas-balas Berbalas-balas like dan komen Inilah support group Okay Kalau you nak dapatkan like You have to give us You kena bagi like you Ke orang dulu Barulah orang akan like you Macam tu Okay So Tinggalkan jejak yang power Yang ni ramai orang malas buat Jejak yang power ni maksudnya Mulai sekarang Korang kena rajin Masuk Grup-grup Yang ramai netizen berkumpul Ha. Contoh Korang tengok let's say ada blog-blog punya FB ke kan uh, macam roti kaya ke kan macam uh, uh, M -Star ke kan ataupun macam artis-artis punya punya post ke kau orang komen dekat situ tapi bukan komen yang biasa-biasa komen yang power bukannya kecam mengecam bukan kecam mengecam bukannya you buat kecaman tau kalau kau buat kecaman orang tengok stok kau, kau berniaga, orang menyampah dengan kau, kau tak nak beli dengan kau. Tapi kau tinggalkan satu komen yang power supaya orang rasa nak tengok siapa orang ni. Ha, siapa orang ni. So daripada situ dia akan mula stok kau orang punya FB, kau orang punya IG. Itu cara Kak Yus buat. Kak Yus start dekat Instagram tahun 2017, eh 2018 Kak Yus start Instagram. Masa tu follower dua orang je follower dua orang saja tau tapi sekarang ni kalau you tengok Kak Yus punya Instagram follower Kak Yus sampai 9.6 uh, 9.9000 follower Kak Yus dalam masa 2 2 tahun saja eh 2 tahun saja mana mana datang follower tu sebab Kak Yus pergi Siti Nurhaliza punya post lepas tu siapa semua artis-artis internet semua aku pergi dan aku pergi tinggalkan komen-komen yang power. Aku bersosial dekat situ dengan harapan orang yang baca akan stop. Akan datang, klik aku punya nama, nak tengok orang-orang nak, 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 kenal, nak kenal. So Kak Yus tinggalkan jejak yang power dekat banyak tempat. Sebab itu, friend list Kak Yus eh, dah hampir dekat 5000 Sebab itu, Instagram Kak Yus dah hampir 9600 dekat 10000 dah follower. Ah, dah Insta famous tau. Ada ah, dah Insta famous ni. Ah, jangan main-main. Pick -main. review. Okay? Ah, lepas tu, TikTok. TikTok pun kau use pergi bersosial habis-habisan dekat TikTokers. Ah, TikTokers yang Melayu-Melayu tu, aku tak tak minat pun dengan apa yang dia buat tu. Tapi aku tinggal komen apa semua kan. So, orang nak berkahwin dengan aku, diorang mula follow. TikTok kaya sudah 5,000 tau follower. Baru je buat. Ah, nampak tak? Dan YouTube pun. YouTube Kak Yus, Kak Yus pergi komen-komen, drama-drama, berborak-borak kat sana. Habis korang ingat, sekarang ni, zaman sekarang ni, kalau korang tengok perempuan atau pasal siapa yang main telefon, kita bekerja dengan telefon ni tau. Kak Yus pergi YouTube, Kak Yus pergi Instagram, Kak Yus pergi, semua aku tinggalkan komen, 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 komen. Jejak yang power, okay? Okay, ah ha, Kak Yus, <laughs> Kak Yus, ah, ha, baby, tolong ni Insta famous. Komen, mulai sekarang, Rajin, rajin komen, tinggalkan jejak yang power dekat Facebook, Facebook ataupun Instagram ataupun mana-mana account orang yang yang kata yang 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 uh, yang ditumpuan netizen. Tapi bukan buat buat tai. <coughs> bukan buat tai. Jangan buat tai. Tapi aku cakap, "Ni ha, nampak power." Kadang-kadang kau -kadang orang rasa benda ni nonsense tapi inilah yang aku buat. Ni enam benda ni aku buat tau. And I keep on improving every day. Okay, siapa rasa yang ni? Tips ni korang suka? Untuk rekrutmen. Eh, rekrutmen bukan sehari tau. Rekrutmen bukan sehari tak. sepatutnya aku nak buat kelas rekrutmen panjang. Sebab so, aku ajar benda ni. Haa, ah, suka banget. Eh, comel. Okay, boleh eh? Boleh eh? Okay, eh. Dah pula. Okay, kita pergi dekat yang uh, last. Okay, retention. Okay, retention. Okay, apa benda masuk retention tu? Okay, Ah, ha, okay. Retention ni, kita punya kelas eh. Retention ni maksudnya apa? Retention ni maksudnya pengekalan. Sangat penting tau, you ada retention. Sebab kalau you tak ada retention, you akan sangat-sangat penat. So you kena faham tau, orang dalam perniagaan ni, you kena faham. Dalam perniagaan, okay, people come in. Faham tak? Dalam perniagaan, orang masuk. Okay, orang masuk. Dan yang paling penting, kita nak buat macam mana untuk dia kekal. Dia kekal tak keluar-keluar. Dan macam mana dah lah dia kekal, macam mana kita nak buatkan dia productivity tu nanti. Okay, so kalau orang tu, dia masuk kemudian dia tak stay. Okay, you you rekrut ramai, rekrut ramai, rekrut ramai, rekrut ramai. Tapi keluar pun ramai, ramai, ramai. Yang tinggalkan you pun ramai, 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 ramai. Itu bermaksud you kurang buat dekat, you kurang dekat retention. Okay, you touch 10 orang, 10 orang keluar you recruit sampai 100 orang tapi 100 orang keluar. Semua dah tak guna produk forever. Semua dah tak apa dah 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 tak buat business forever. Okay? so kita nak bagi tahu you kena ada retention yang sangat kuat dan you maksudnya ada pengekalan. Macam mana you nak kekalkan ahli dalam you? So you must understand. Ada orang dia tak faham. Bila ada seorang keluar, dia terus down. Dan yang keluar tu pula adalah orang harapan. Ah ha, ni payah. Orang yang keluar adalah orang harapan you mula rasa macam dah this is the end of my business. Ha? Kak Yus pernah. Kak Yus pernah tau. Ada ada dalam dalam apa orang, orang yang Kak Yus memang percaya dia ni boleh buat sampai jadi CBF tapi dia tinggalkan Kak Yus. Tapi Kak Yus keep on going. Kak Yus jaga retention tu balik semula baik-baik. Okay? So you kena pastikan orang yang stay lebih ramai daripada yang keluar. Jangan fikir takkan ada orang keluar. Orang akan keluar. Orang akan berhenti guna produk. Orang akan berhenti buat bisnes kita. Tapi you kena pastikan orang yang berhenti lagi sikit. Okay? You pastikan yang masuk tu lagi ramai, yang stay tu lagi ramai. So, itu yang akan membuatkan you terus menang. Okay? So, kalau you keep on, you buat recruitment. Tiap-tiap bulan, you recruit orang baru, recruit orang baru. Dan orang lama terus beli, beli, beli you punya income akan sangat besar dan stabil. Sebab you recruit orang baru, dapat bonus sebab you recruitment. Kemudian, yang terus membeli, you akan dapat overriding. Lepas tu kalau pula yang terus buat bisnes, you akan dapat leadership. Tapi ramai orang, bila dia dah pangkat besar, problem dia dekat mana? Dia pandai retention. Dan dia pandai jadikan orang tu uh, produktif, boleh develop. Tapi dia kurang dekat recruitment. Dia tidak melahirkan orang baru. Okay, so benda ni sangat penting untuk you terus bagi masuk banyak, yang stay banyak, yang keluar sikit. Itu tips retention. Yang masuk banyak, sampai bila-bila tak? Sampai bila-bila. Sampai korang dah GLT, CBM, manager, pastikan yang masuk keep on banyak. Recruitment terus kena banyak. Dan pastikan yang stay tu terus banyak. Dan yang keluar sikit tak mustahil tak ada yang keluar. Pasti akan ada yang keluar tapi sedikit. So macam mana nak dapat retention ni? Ha, retention ni sangat mudah. Tapi dia kena rajin, sangat rajin. Okay, so kalau you nak berjaya, right? kalau you nak berjaya, you nak dapatkan retention, sebenarnya you kena bermula dengan diri you sendiri. Teknik follow up ni sangat penting. Orang yang berjaya, mereka adalah orang yang rajin follow up. Tapi ramai orang dia hanya follow up customer dia. Dia problem is you tak follow up diri sendiri. Tu masalah dia. You berniaga dapat rejection tak Kak Isanya? Kak Isanya you, you all. You, you berniaga ada dapat rejection tak? Kalau you tanya Kak Yus pun, Kak Yus pun ada rejection. Tapi Kak Yus tak rasa sakit dengan rejection sebab income dah besar. Tapi orang-orang baru. You dapat rejection dengan income you baru 100-200. You akan jadi sejuk. You akan jadi down. You akan rasa nak berhenti. Dan akhirnya, bu, you bukan tak berjaya biarkan all, you bukan saja tak berjaya bagi orang stay dalam bisnes tau. Tapi you sendiri yang keluar daripada bisnes ni. You sendiri yang tak guna produk ni lagi. Nampak tak? Retention is not only about your group, tapi diri you sendiri. That's why kata ustaz, you kena follow up. Dan benda pertama yang you kena follow up adalah diri you sendiri. Macam mana you nak follow up diri sendiri? Follow up diri sendiri is very simple. You kena tengok balik your big why. Itu cara you follow up. Sebab kita ni kena selalu remind diri kita kenapa kita buat bisnes ni. Kenapa you ni buat kerja eh ada orang reject you, ada orang pandang rendah dekat you, ada orang ada orang kutuk you, ada orang kata apa yang you jual ni tak bagus. Kadang-kadang kita rasa ni eh aku aku tak layaklah nak kena layan semua ni. Contoh kalau you ni memang orang yang pandai. You are you professional. You professional, you orang yang pandai. Tiba-tiba you berniaga forever living, orang kutuk you, orang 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 hina you apa semua. Kalau you tak ada big why yang kuat, you akan berhenti buat forever. Betul tak? Setuju tak apa kat you cakap? Setuju tak apa kat you cakap? Dan kalau income you rendah, and then you kena kena hantaman yang sangat kuat, you akan rasa dapat 180 ringgit bonus tapi aku dapat hentaman macam ni tak berbaloi. Betul tak? Jadi that's why yang menjadi kekuatan untuk you untuk meneruskan perniagaan ini adalah your own big why. So big why tu kena sangat jelas, kena sangat kuat. And you sendiri pun takkan sanggup nak berhenti perniagaan forever living kerana you tahu ada big why-big why yang you dulu rasa ralat, yang you rasa bersalah, And now it's time for you untuk balas balik, untuk you perbetulkan balik keadaan, you dah jumpa forever living. Kak Yus perbetulkan balik, Kak Yus punya kehidupan, kesalahan, apa yang Kak Yus ralat di forever living. Tingkat pertama, 180, orang hentam aku. Orang kutuk aku, orang kata aku, orang kata aku tak pandai, aku bodoh sebab buat bisnes macam ni. Kan? Tapi sebab big way Kak Yus sangat kuat. Dan Kak Yus kita tahu big way ni, Kak Yus buat apa tau? Kak Yus kena reject. Kak Yus kena hantam, Kak Yus kena kutuk. Ada orang buatkan Kak Yus rasa macam aku nak berhenti buat forever. Kak Yus mengaku. Ada moment Kak Yus rasa aku nak berhenti buat forever. Masa tu Kak Yus baru uh, beberapa bulan kat forever. Mula-mula semangat nak buat forever. Tiba-tiba ada satu benda ni, orang yang paling kita percaya, orang yang paling kita hormat, yang ni lah. Tiba-tiba dia -tiba buat kita rasa macam, aku tak sepatutnya lalui benda macam ni tau. Sebelum ni hidup aku aman walaupun aku tak cukup duit tapi aku aman. Aku tak gaduh dengan siapa-siapa. Tapi bila aku buat forever ni, haters ramai. Orang yang aku percaya pun benci aku. Orang yang aku harapkan tolong aku tak tolong aku. Masa tu Kak Yus hati berhenti. Kalau Kak Yus berhenti tak mungkin Kak Yus sekarang GLP. Kenapa Kak Yus keep on going? Sebab big why Kak Yus, Kak Yus tulis hari-hari. Every time Kak Yus rasa down, Kak Yus rasa sedih, Kak Yus ada buku, Kak Yus ada tujuh buah buku. Dan dalam buku tu, berapa banyak kali Kak Yus tulis big why. Sambil tulis big why, sambil nangis. Sebab baru lepas kena reject, sebab baru lepas kena marah, sebab baru lepas kena kutuk, baru lepas kena hentap, baru lepas kena anyanya. Kena anyanya. Kenapa saya sudi balik? Tak apalah, awak nak buat aku pun tak apalah. Tak apalah, orang kata apa, buat je. Duduk diam-diam, buat je. Sebab so, kita patut be why. Kita patut be why. Bukan tu diorang pun. So that's why I'm telling you, be why. Kalau you dapat rejection, apa you kena buat pertama? Tulis balik BY you sambil dalam keadaan you menangis. Aku kena buat, aku kena kuat. Mak aku tu macam tu, ayah aku macam ni, anak aku macam ni, suami aku macam ni. Aku kena kuat. Sampai bila aku dah hidup macam ni, tulis. Itu yang akan buat you keep on going, no matter what happened in front of you. Okay, be wau you, yes Zaida. Be wau you kena lagi kuat daripada rejection you. So that's why cakap senang. Tapi kalau you lalu itu, kayak sebagai tahu kalau you tiba-tiba kena, kena satu dugaan yang sangat kuat datang pada you tolong ingat kelas ni. Tolong ingat kelas ni, ingat. Oh, Kak Yus cakap apa? Kak Yus cakap tulis, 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 tulis. Aku tulis balik semula. Faham? Boleh tak you ingat balik semua benda ni? Kak Yus tahu, korang akan dapat, you will face a lot of problem. You will face a lot of of uh, challenges. You akan dapat lagi teruk lah. Tapi tolong ingat tips ni because I want you to keep on going. Tu je aku minta. Okay? Boleh tak yang macam tu? Boleh tak? Dan bila you tulis, you baca ulang kali, ulang kali. Dapat rejection, dapat dugaan, dapat cabaran. Baca, tulis. You bakar diri sendiri. Jangan harapkan apply bakar you. You yang kena bakar diri sendiri. Apply ramai dah Apply kadang-kadang tak pandai bakar you. You must know how to how to bakar diri you sendiri. Kak you setengah cakap dengan korang ni, Kak you tak rasa macam aku tengah cakap dengan sideline ke, dengan siapa ke, aku ibarat aku cakap dengan korang, ibarat aku cakap pada diri sendiri. Macam Kak Yus tengah motivate, tengah hajar Yus Lidah kat depan ni. This is how I train myself. So korang dapat training daripada Kak Yus, insya Allah korang punya result lagi hebat daripada aku. Itu yang korang akan dapat. Okay, so next, apa yang you kena buat? You kena follow up customer. Tahu kan tips follow up customer? Macam mana follow up customer? Cuba kita tahu. Follow up customer ada tiga cara. Yang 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 apa? Tiga hari lagi? Tiga hari lagi? Lagi apa? Lagi apa? Lagi apa? Lagi apa? Ah ha, macam mana follow up berapa kali? Yes. 3, 7, 21. Follow up customer. Orang yang berjaya adalah customer, apa ni? Leader yang berjaya adalah leader yang selalu boleh katakan satu hari berapa ramai orang yang dia follow up. Message, borak-borak, tanya dah pakai produk dah, sihat ke belum, nak beli barang lagi ke tidak. Jangan malas. Jangan malas. Kalau you malas follow up, you habis. And then follow up leader. Jangan hanya cari leader bila you ada masalah. Tapi, you kena follow up dengan leader. Kadang-kadang kita just call leader kerana apa? Nak dapatkan aura dia. Nak borak dengan dia. Kak Yus jauh daripada Saudi tau. Kak Yus kat Saudi. Kak Yus takkan mampu nak call leader Kak Yus. Jauh. So apa Kak Yus buat? Pergi dia punya FB, aku tengok, aku baca, aku like, aku komen Itu cara Kak Yus follow up dengan leader Kak Yus Leader aku tengah buat apa, apa yang dia buat, apa step seterusnya Wah, Apa kejayaan dia, apa yang dia beli, apa itu Aku follow up dan aku bagi dia nampak aku So mulai sekarang, follow up you punya leader juga Jangan cari leader bila you ada masalah saja Ataupun jangan cari leader bila you ada problem saja Ataupun you ada soalan saja. jangan You must become very close with your leader leader yang ikut sistem. Bukan leader yang tak ikut sistem. Eh? Pergi ke atas. Kalau yang first tak ikut, ke atas. Ke atas. Always go up. Cari leader you. Okay? So, network ni dia akan bermula dengan dengan apa? Dengan recruitment. You takkan ada network. You bukan buat networking kalau you tak ada recruitment. Okay, contoh macam McDonald, okay, dia ada franchise yang banyak. So now apa yang you kena buat, kena franchise. Macam, okay, kejap lagi kita ada sharing. Siapa nak tahu Kak Yus punya sharing kejap lagi? Sharing daripada seorang manager Kak Yus yang baru 4 bulan dekat, eh, baru 8, 8 bulan dekat Forever, tapi income dia dah hampir, total income dah hampir lebih daripada RM100,000. Dia ni, dia punya franchise, Kak Yus bagi tahu dia, mula-mula kau tapau Sabah. Lepas tu kau pergi semenanjung. Kau pergi situ. Dia punya rekrutmen dahsyat gila. Ini orang ni, perempuan ni. Sangat dahsyat. Dan Alhamdulillah, Kak Yus akan tahu, dia tinggal dalam dua, tiga sisi je. CBM. Kak Yus rasa ini adalah CBN yang paling pantas tahun ni, Kak Yus rasa. Eh? Sebab, within dalam, dalam berapa bulan saja jadi CBM. Kenapa? Dia punya network recruitment yang sangat-sangat dahsyat sebab dia faham. Four core yang pertama, iaitu recruitment, retention dia pun sangat gila. Repeat audio dia, ya Allah pening Kak Yus tengok. Okay, so you all kena dengar dia punya sharing kejap lagi, okay. Lepas tu, Kak Yus nak tahu leader yang berjaya adalah leader yang selalu follow up. Follow up balik You diri you sendiri, customer juga leader. Okay, so Kak Yus punya sharing Kak Yus. Okay, sudah habis dekat sini. Tetapi Kak Yus nak bagi tahu yang you all mesti kena tunggu sekejap. Kerana apa? Kerana kita nak, kita nak mendengar. Siapa nak dengar sharing daripada kita punya first cbm kak yus first cbm kak yus bukannya first generation third generation third generation tau third generation ni adalah orang yang, sebab tu kak yus kata you kena betul-betul ikut apa yang datuk ajar rules 1 to 8 dekat bahagian rules 4 to 8 especially rules no. 8 kak yus punya first cbm kak yus daripada third generation Okay, so siapa nak dengar kita punya kita punya sharing sekarang ni ha Okay, siapa nak dengar kita punya sharing? Oh, Liana kat tangan macam ni. Mujo Kak Yus nampak. Kau tulis dah kat ruangan chat Liana. Okay, kita punya, kita punya ni ready ke Mary? Okay, Kak Yus cerita sikit pasal Mary. Mary ni dia baru saja dia seorang nurse buat forever living part time. Baru 8 bulan di forever. Dia bermula di forever living dalam keadaan lockdown. Dia join forever sahaja dah lockdown. Okay, dia dah lockdown dan dia tengah di Sabah. Sabah tak ada produk. Dan sampah, dia punya kes terlalu banyak Sampah tak boleh rentas negeri Dan dia tidak pandai buat MLM Tapi macam mana within 7 months Dia punya income dah hampir ratus ribu dah Okay, dah lebih dah lebih seratus ribu Okay, so kita akan welcome Uh, sebelum Kak Yus nak welcome dekat, dekat Mary, Kak Yus nak ucapkan jutaan terima kasih kepada you all semua yang sudi menonton, yang sudi mendengar. Kak Yus kalau buat kelas memang panjang. Sebab aku tak ngerti nak bagi sikit-sikit. Eh? Kak Yus punya kelas yang panjang. Dan online Kak Yus, kalau kita buat kelas satu pagi dan semua tak nak keluar kelas. Ah, tak nak keluar kelas diorang ni semua, okay? Jadi Kak Yus nak ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir. Jadi Kak Yus harap you all adalah di mana-mana bahagian dalam apa yang Kak Yus cerita tu. You all akan ingat, you akan tulis, you akan buat dan tolong ajar daunan you. Itu je Kak Yus nak. Sebab kalau you ajar daunan you, insyaAllah. Bukan Kak Yus orang di GRT tahun depan kita buat sampai 3, 4, 5, 6 orang GLT yang lain. Siapa nak jadi GLT? Come on. Siapa nak jadi GLT? The next GLT. Siapa nak tulis? Tulis nama you dekat ruangan chat dan tulis GLT bla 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 bla. Tulis GLT Hidayah, GLT Stafford, GLT Rafiah. Tulis nama sendiri. Itu satu doa. Apa yang you tulis, apa yang you cakap, apa yang rasa, apa yang you fikir, apa yang you tengok, itu semua tarikkan kepada magnet-magnet kejayaan kepada you semua. So, thank you so much and welcome to Mary Vandalis. Come on, Mary. Hai, hai, hai. Morning, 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 morning. Okay. Uh, sebelum saya mulakan sharing saya pada malam ini, uh, saya mau fire dulu sebab tengah nervous ni. Uh, tengah nervous mau share. ya, uh. yeah, thank you. Uh. Thank you for coming ni. Uh, okay. Uh, saya ingin ucapkan tahniah kepada anda semua. Uh, walaupun jam sudah Mm uh, Mary, wait, wait. Tak dengar. You unmute. Okay, unmute balik you punya suara. Sorry, tak dengar. Ah, okay. Okay. Boleh. Minta maaf. Terlanjur. apa apa <laughs> niat pula. Okay. Um, apa anda rasa kelas malam ini? Adakah anda rasa terbakar dengan sharing kelas daripada GLT Yuslida? Uh, Bagi saya lima sisi. Ah, lima sisi, lima sisi. Ah, ini tengah mau ambil semangat ni. Ah, oh, thank you ah, banyak lima sisi. Ah, saya percaya semua FBO yang datang malam ni semua mesti sudah settle five sisi betul. Ah, okay. Uh, terima kasih Saya uh, ingin ucapkan kepada uh, GLT Yuslida, uh, GLT kita yang sangat-sangat hebat, paling muda dan terpantas di dunia. Uh, hanya dijumpai di Malaysia. Uh, okay, terima kasih kepada GLT Sarilah uh, uh, Yuslida sorry, sorry uh, uh, sebab bagi peluang untuk saya sharing pada malam ini. Uh, walaupun short notice dia bagi tahu, tapi saya tetap excited. Saya tetap excited. Mau share dengan anda semua. Pastikan anda jangan ke mana-mana. Uh, dengar setiap share sebab uh, di hujung nanti saya akan bagi tips macam mana tim Sabah sangat-sangat gila. Sangat-sangat uh, gila bukan gila apa. Tapi gila menggali sisi. Uh, okay. Uh, okay. Sebelum saya uh, memulakan uh, bicara saya pada malam ini, uh, saya ingin perkenalkan diri saya dahulu. Okay. Uh, nama saya Mary Volens dilis Okay. Berasal dari Tambunan Sabah berusia 32 tahun. Ah, uh, sudah berkahwin. Okey, sudah berkahwin dan mempunyai tiga orang cahaya mata. Ah, uh, kita tengok slide ni. Actually saya ada buat slide uh, untuk uh, kita bagi ringan-ringan mata untuk untuk tengok uh, uh, slide saya lah. Okay, uh, inilah saya. <laughs> okay, saya adalah ibu kepada tiga orang anak. Anak saya masih kecil-kecil lagi. Anak first lima tahun, uh, anak second tiga tahun dan anak yang bongsu um, satu tahun. Uh, setiap dua tahun bertelur. Tapi sekarang sejak join Forever Living, hampir setiap tahun tidak terkira, tidak terkira sudah balik-balik-balik-balik beranak. <laughs> okay, inilah saya. Okay, next slide. Next slide. Okay, yang saya bagi tahu tadi saya adalah seorang jururawat yang bertugas di sebuah hospital swasta di kota Kinabalu. Okey, ah tengok sebelah tu itu adalah anak-anak saya dan itu adalah big why saya kenapa saya buat forever. Banyak pengalaman yang pahit bagi saya tapi saya tetap kuatkan semangat saya sebab saya tahu Tuhan sentiasa melihat saya. Jadi anak-anak saya inilah adalah saya punya big why kenapa saya buat saya terus di forever. Okey. Sebelumnya um awal-awal ni tidak <laughs> Okey, uh, biasanya uh, biasanya saya selama lima tahun, sepuluh tahun saya bertugas dalam dunia kejurawatan sudah sepuluh tahun kerja saya uh, lima tahun saya bertugas di IJN Institut Jantung Negara sebelum saya memulakan perjalanan saya di IJN actually saya ada satu cerita masa saya form 5 dari sekolah rendah cita-cita saya adalah ingin menjadi seorang guru sukan. Sebab kenapa? Dari darjah 4, 5, 6 sehinggalah saya tingkatan 4, saya adalah seorang atlet. Setiap tahun kalau tidak mau ikut sukan pun, cikgu akan cari saya. acara saya apa? Acara saya biasanya um, 100 meter pecut dengan lompat jauh, lompat tijang semua. Jadi, cita-cita saya dulu adalah ingin menjadi seorang guru sukan. Tapi ada satu masa, ada satu masa bila selesai sahaja form 5 actually keputusan saya tidaklah sehebat mana. Terus terang saya bagi tahu SPM saya saya punya A ada satu sahaja dan saya punya English C. Hampirlah hampir gagal. Yang A itu sebenarnya matematik sebab memang dari dulu saya suka number. Bila selesai form 5, bila selesai form 5 saya dapat tawaran untuk sambung tingkatan 6, form 6 masa form 6 once all my cousin dia bagi tahu dengan mak saya dia cakap uh, anti um, si Belin tidak minat ke jadi nurse si Belin tidak minat Belin tu adalah panggilan manja saya kalau dengan family family saya si Belin tidak minat ke jadi nurse lepas tu uh, dia bagi tahu dengan mak saya tapi dia tidak approach saya lah masa tu dia bagi tahu um, sebab saya ada nampak iklan uh, hospital ni dia mau ambil jururawat dia sponsor uh, belajar lima tahun setiap bulan bagi elaun bagi elaun buku uh, bagi tempat tinggal percuma semua dia tanggung jadi mamak saya dia approach saya time itu dia cakap uh, lain um, saya tahu kau oh, sangat sangat mau pergi universiti belajar jumpa ramai kawan tapi um, saya mau bagi tahu yang cousin dia ada dia ada bagi uh, bagi tahu yang ada offer um belajar diploma nursing di KL. Mama saya bagi tahu why not you just try. Sebabnya belum tentu kau habis form 5 kau dapat kerja. Walaupun form 6 uh, keputusan bagus masuk universiti um, belum tentu kau dapat kerja yang bagus. Masa itu saya just dengar saja. Saya dengar sahaja apa yang mama saya bagi tahu dengan saya, saya lupakan semua cita-cita saya. Sebab saya tahu apa sahaja yang keluar dari mulut mama saya ada satu berkat yang akan sampai dengan saya. Jadi masa itu saya pergi interview. Saya pergi interview, saya sangat happy. Beberapa hari, uh, on the spot, hari yang sama, orang itu bagi tahu, uh, tukang, tukang interview itu bagi tahu, saya diterima. Saya diterima bila saya pergi uh, dengan mak saya, sebab dalam adik-beradik -adik kami ada lapan orang. Kami ada lapan orang, cuma saya seorang sahaja perempuan jadi saya seorang sahaja yang rapat dengan saya punya mak. Apa yang uh, bila saya bagi tahu dengan mak saya yang saya diterima, mak saya adalah orang yang paling happy. Sebab memang dal kami dalam keluarga saya sangat rapat dengan mak saya. Jadi um, actually 13 tahun, 13 tahun saya simpan dalam hati saya yang saya ingin betul-betul ingin ucapkan terima kasih kepada my cousin. My cousin, I know you here. Mungkin selama ini kau tidak tahu yang saya sangat-sangat bersyukur. Saya ingin berterima kasih dengan kau sebab kau lah 13 tahun saya dapat uh, gaji hasil daripada kerja seorang jurawat. McDonald, siapa yang... McDonald is my cousin. Dia baru join Forever Living. Baru beberapa hari lepas dia naik manager. Dan inilah sebab kenapa saya struggle mau bantu dia sebab saya mau balas saya mau balas ya, jasa dia 13 tahun yang buatkan hidup saya senang sebab setiap bulan saya terima gaji. Jadi thanks to McDonald. Mungkin selama ini kau tidak tahu tapi itulah yang saya simpan dalam hati saya selama ini. Saya simpan selama ini one day saya bagi tahu dengan kau yang saya sangat-sangat bersyukur dengan adanya kerja, saya dapat membantu keluarga saya. Okay, jadi uh, saya minta maaflah. Okay, malam-malam ni kita menangislah. Okay, jadi uh, disitulah sebab sedikit saya bermula lah tengok uh, yang sebelah tu uh, itu adalah team. Uh, saya adalah um, once on my player dalam hospital. Walaupun tidak sechampion mana, tapi uh, that's my hobby lah. Dari sekolah rendah memang badminton is my hobby. Uh, okay, kita tengok next slide. Hmm. Okay. Okey. Ada orang tanya um, uh, macam mana Mary bermula di Forever? Sebenarnya saya bermula di Forever sama seperti anda semua, bermula dengan 90 ringgit. Pertengahan bulan saya teks dengan manager, senior manager Izati. Senior manager Izati adalah uh, kira best friend, uh, best friend saya semasa di IGN sebab kami sama-sama bekerja di satu unit yang sama selama lima tahun kami rapat tapi sebenarnya dia tidak tahu apa yang saya simpan selama lima tahun saya bekerja di IJN. Saya saya sendiri pun uh, ada um, saya sendiri pun ada pengalaman hitam dalam bisnis MLM. That's why 10 tahun lah, 10 tahun saya tutup pintu dengan mana-mana bisnis MLM. Sebab bagi saya semua bisnis MLM adalah sama. Saya teks manager Izati. Time ni dua bulan saya jadi CCTV dia. Saya jadi CCTV dia, saya bagi tahu dengan dia. Uh, Uh, last uh, selepas dua bulan saya keep nampak dia keep post post saya teks dia dekat Instagram sebab sebelum ni Facebook memang saya tidak ada Facebook saya sudah expired sampai password semua pun saya lupa jadi saya teks Izati saya teks dia uh, wah Izati bestnya uh, Izati pun bagi tahu Mary jomlah. uh, bagus tau bisnes ni uh, tengok apa Mary uh, reply Izati masa tu. Uh, mau zati sebenarnya memang saya mau bisnis tapi saya tidak yakin saya tidak yakin sebab apa sebab 10 tahun lepas saya pernah tertipu bukan sikit-sikit tau 10 tahun lepas 25 ribu adalah satu jumlah yang sangat banyak masa itu saya baru bermula kerja di IJM saya orang kampung datang dari Sabah, PKL untuk cari pendapatan bantu family di Sabah. sebab bapak saya bekerja sebagai seorang forestry dan mama saya seorang suli rumah. Untuk tampung 8 orang adik beradik itu sangat payah. Sangat payah. Bapak saya, saya sangat respect bapak saya. Walau susah macam mana pun, walau susah macam mana pun, dia tidak pernah tunjukkan kesusahan dia itu dengan anak-anak dia. Kami minta duit, uh, Pak, bagi 50 ringgit, dia bagi. Pak, bagi macam ini, dia bagi. Bapak saya bagi. Walaupun rumah satu, dia tidak ada duit. Tapi that's why saya sangat-sangat sayang dengan safety parents sebab jasa mereka dengan saya saya tidak boleh bayangkan. Jadi 25 tahun uh, dua, uh, 10 tahun lepas bila saya tertipu dengan 25 ribu satu tahun saya depres, lost weight sebab saya tidak berani begitu dengan mak saya. Gaji 10 tahun lepas tidak besar tau. 2000. Untuk saya bayar sewa rumah, bayar transport, makan, dengan loan yang saya tambah setiap bulan potong 400, saya tidak tahu di macam mana mau bagi dengan parents saya di kampung. Tapi, masa Izati datang dengan saya, saya boleh nampak, pasti ada sebab kenapa Tuhan buka balik hati saya untuk berbisnes semula. Sebab kenapa? Saya betul-betul perlukan duit. Saya betul-betul perlukan duit sehinggakan 50 ringgit tu saya terus sang bagi tahu saya tidak mampu saya tidak mampu untuk bayar pada 10 hari bulan 4 saya bagi tahu dengan Izati Izati ya saya akan register tapi uh, tunggu 28 hari bulan 4 sebab 28 hari bulan 4 tu adalah masa gaji saya masa gaji saya itu dia, saya mampu jadi apa yang saya buat apa yang saya buat uh, sebelum uh, sampai 28 hari bulan 4 tu saya minta Izati semua bahan-bahan material material yang macam testimoni azati bagi izati bagi jadi apa yang saya buat saya post semua dekat status ah sebab masa tu Facebook memang saya tidak ada saya post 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 dekat status WhatsApp dalam dua minggu saya naik VIP hasil daripada order customer Hasil daripada order customer mesti dia masa tu pada bulan keempat uh, pada bulan empat tu oh, saya sangat-sangat happy. Ah, uh, 28 hari hey. bulan empat tu bila punch semua order uh, order uh, customer keesokan harinya check sudah VIP. Uh, yang saya tahu VIP saya dapat diskaun lagi besar. Ah, uh, saya dapat diskaun lagi besar. Pada bulan Mei saya baru tra, uh, belajar untuk rekrut. Saya belajar uh, saya belajar um, Uh, rekrut orang sebab izati bagi tahu sini manager izati bagi tahu uh, Mary um, kalau mau income besar satu VIP bersamaan 364 jadi itu yang saya fikir dalam kepala saya saya mesti cari VIP jadi kalau saya dapat 3 VIP bulan ni uh, saya dapat dalam 1200 itu yang saya pasangkan dalam kepala saya bila awal-awal bermula uh, bila awal-awal bermula siapa orang yang saya approach sebabnya saya ini pendiam terus terang saya bagi tahu saya pendiam ha, kerja saya pergi kerja jumpa patient habis kerja punch out balik rumah dengan anak-anak ujung minggu pergi main badminton itu sahaja jadi orang yang first saya approach adalah family member saya family member saya bila saya bagi tahu dengan mak ha, sebab mak saya ini dia suka produk kesihatan bila uh, mak nampak ni dia bagi tahu dengan kawan-kawan dia semua. Oh dari situlah sebenarnya order order saya. Ha. Ah. Lepas tu saya pergi dengan ipar-ipar saya. Untuk pengetahuan kamu semua, tiga manager saya adalah semua ipar-ipar saya. Manager Leo Tenika, manager Marcella dan manager Wendy. Tiga-tiga ini adalah uh, dari family member saya sendiri. Jadi, kamu yang di luar sana uh, jangan fikir jangan fikir yang family member adalah orang yang paling-paling kunci kita. No, sebenarnya family member kita lah yang percaya dengan kita, yang kenal sangat dengan kita. That's why ah lihat ini kan. That's why kita keep uh, keep belajar, uh, kita um tengok kalau uh, ni yang sebelah ni adalah saya punya uh, WhatsApp group awal-awal bermula ah satu Mei ah Labour Day kan ah inilah ah, Forever Living Group ah, Tim Borneo ah, bermula walaupun masa tu walaupun masa tu baru tiga orang tiga orang yang ada dalam grup tu ah tapi tengok apa saya buat saya belagak jadi leader ah walaupun kita tiga orang sini saya akan share saja apa-apa info yang saya dapat dari mana saya dapat dari manager Izati, ah copy paste, Ah uh, saya copy paste, saya masuk dalam grup. Saya copy paste, masuk dalam grup. Hmm, bagi tengok uh, supaya tim-tim uh, pun nampak wah hebatnya. Tapi sebelum saya copy paste, biasanya saya akan baca dulu tau. Saya akan baca uh, setiap info-info yang dari uh, Izati punya teks. Ah, uh, saya dah pliket, uh, dah sejak apa kerja senior uh, manager Izati. Saya akan baca Uh, lepas tu saya akan olah, saya akan ubah sikit ayat pergi uh, macam slang Sabah. Uh, ah supaya orang du boleh lapak. Ih Mary ni dari mana dia dapat ayatnya? Beritahalah. Baru berapa hari di Forever Living tapi ayat-ayat ni macam yang sudah uh, lama di Forever. Ah uh, that's why bila kita ada satu orang, dua orang, tiga orang downline, jangan give up. Bukan jangan give up. Uh, jangan uh, anggap diri kamu sebagai seorang seorang leader sudah. Ah, kamu kena ada sifat leader yang buat kamu um, oh, saya mesti uh, mau tunjukkan dengan downline saya. Uh, saya ini uh, ada kelebihan supaya saya boleh tunjuk dengan dia orang uh, bagi dia orang duplicate apa-apa uh, kerja. Uh, begitulah saya bermula awal-awal dulu. So, saya pun tidak tidak tahu banyak. Saya just duplicate. Ah uh, saya just duplicate sahaja apa leader upline uh, bagi tahu masa tu. Ah uh, kita tengok selai seterusnya ah uh. Okay, bila uh, orang tanya uh, Mary macam mana grup kamu boleh berkembang dengan cepat, uh, macam mana boleh berkembang dengan cepat, sebenarnya dia punya rahsia adalah uh, rahsia yang uh, first kita kena bagi tengok orang di luar sana first pasal produk uh, produk kita. Bagi tengok, kalau yang belum uh, uh, kenal marketing plan kita, uh, kita boleh bagi tahu. Uh, terutamanya sekarang, uh, terutamanya di Sabah ni banyak uh, um, banyak orang-orang yang buat bisnes sangat banyak. Sebab bagi dia orang, kalau saya buat bisnes banyak, uh, saya mampu dapat income yang lagi banyak. Uh, apa yang kami buat masa itu memang kami keep sharing, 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 sharing walaupun ilmu tidaklah sebanyak mana. Kami keep sharing, sharing. Uh, dari situlah uh, tim mula berkembang uh, dari sharing uh, kami buat elopati semua elopati kalau tengok dekat next next slide ni uh, elopati uh, saya yang pertama adalah di kota marudu uh, mana kita punya slide ni uh, mau tengok ni muka muka uh, orang yang ada join kita punya uh, elopati di uh, kota marudu sabah uh, excited sangat sangat. Uh. Walaupun saya di KK, KK pergi kota Merudu dia ambil masa selama uh, dalam satu jam lebih. Uh, okay, uh, ini dari Telupid lah. Actually ini yang bulan 8. sebelum tu di um, di kota Merudu. Telupit ni adalah tempat saya uh, tempat asben. Uh, di sini kami panggil semua orang uh, apa yang kami buat masa ni kami buat poster uh, poster cantik cantik ni. buat poster. Uh, post uh, di grup uh, bagi tahu share dengan grup-grup situ. Uh, sebab kita tidak boleh post uh, poster um, dekat ni kan dekat uh, Facebook kalau ada sedikit bercanggahan dengan kita punya ni kan. Uh, kami post poster bagi tahu ada pemeriksaan kesihatan di pemeriksaan kesihatan ini adalah satu uh, sebab kenapa saya join Forever Living. Sebab kenapa saya tidak pandai kecantikan memang saya out, saya tidak pandai. Saya cuma tahu. bidang saya kesehatan. Jadi produk ini adalah bonus bagi saya. Jadi apa yang saya buat? Ah, saya panggil orang kampung nih. Orang kampung cek tekanan darah, ah, cek kolesterol, ah, cek uh, gula. Ah, lepas tu, lelaki ini, lelaki. lelaki, lelaki paling banyak nih goat. Ah, kita cek uric acid dia semua. Ah, that's why banyak orang datang. Banyak orang datang uh, cek uh, buat pemeriksaan kesehatan sebabnya pemeriksaan kesehatan contohnya cek gula, cek kolesterol, cek uh, uric acid. Kalau buat di klinik swasta beratus kau kena bayar. Bagus kau datang di telupi masa uh, masa uh, apa tuh elopati ini untuk dapat free uh, pemeriksaan kesehatan. Ah, uh, that's why banyak sangat orang, banyak sangat orang datang sebelum yang ini sebelum PKP ya, uh, bulan 8 kan tadi tu uh, sahabat clear sudah. Ah, uh, lepas pergi satu tempat, kita pergi lagi satu tempat, tempat masuk kampung. Masuk kampung si ada cerita tahu ah ini dekat kota Marudu dekat kota Marudu banyak orang-orang yang sangat hebat di situ ah sebab kenapa ah, ini adalah salah satu ah, salah satu apa yang kami buat untuk perkenalkan ah, produk Forever Living di Sabah. Ah, probably sebab kenapa? Kota Marudu dengan Kota Kinabalu ambil masa dalam satu jam lebih dekat-dekat dua jam lah. Ah. Lepas tu tim member yang lain ni ah semua turun dari Kundasang pun turun. Ah, lepas tu dari Paitan pun turun. Kami semua berkumpul di satu tempat ah untuk sama-sama buat. That's why I'm really uh, impressed dengan semangat tim-tim saya sebab dia orang punya uh, semangat teamwork sangat kuat. Ah, sangat kuat. That's why Um habis selesai sahaja di Kota Marudu ni, uh, banyak sudah orang siap PM ni. Mary nanti kita pergi Lahad Datu lagi masuk estate Oh, mari. Ah sampai mari teruskan. Ah uh, excited tahu sebenarnya uh, siok sangat bukan siok. Ah uh, seronok sangat berkumpul dengan tim-tim buat elopati semua bagi uh, orang uh, di luar sana nampak kita punya forever forever living product. Ah itu sebab, ah ini adalah salah satu cara kami macam mana mau berkembang. Ah selesai saja elo Party ni, kawan saya ah, yang yang invite kami ini kan dia dicakap Mary adui banyaknya banyaknya orang mau ada ni banyaknya orang mau register ni. Ah kau anti-anti ah, yang tiada email pun siap mau register juga. Ah. So uh, double kerja untuk dia, untuk create email, minta maaf. <laughs> Tapi itu adalah rezeki kamu. Ah, tengok uh, happy jumpa dengan orang tua-tua ini kan. Uh, kita boleh perkenalkan kita punya produk. Kebanyakan orang ni uh, sudah guna kita punya produk. Feedback sangat tip top, sangat tip top. That's why itu adalah salah satu juga kenapa tim Sabah berkembang dengan cepat sebab kita share kita punya produk dengan orang di luar sana. Orang di luar sana terus terang saya bagi tahu terutama yang berusia ni kan uh, marketing plan orang tidak berapa tahu. Tapi bila orang ceritakan dengan anak-anak orang, anak-anak orang yang menjadi fighter. Ah tengok di situ mulut ni ah jadi kedai kita. Okey, ini adalah di Paitan Sabah. Ah ini ah, uh, uh, apa ni? Manager Marcella manager masalah dengan supervisor uh, miso ah selesai sahaja um, selesai sahaja kelas ah uh, cikgu ah. cikgu di pedalaman ah, kadang-kadang lain telefon pandai hilang ah, ada yang cakap sampai uh, mau naik uh, mau panjat pokok kelapa eh kau janganlah sampai panjat pokok kelapa nanti kan jatuh payah pula okey ini di Paitan Sabah Habis sahaja sesi persekolahan, ah inilah yang diorang buat ah diorang kumpul orang kampung ah, sometimes ada yang ah, uh, kampung tu dia bukanlah dekat-dekat ah, -dekat, uh, sometimes ada yang jauh jarak ah, jalan gravel ah, hari tu saya nampak ah, uh, supervisor miso siap rakam um, perjalanan diorang memang nampak terhentak-hentak lagi di kereta sebabnya jalan di Sabah memang kebanyakannya gravel ah dah tu Marcella gravel bawah 100 kau kenapa Marcella <laughs> Okey, ini adalah salah satu aktiviti mereka di Paitan. Uh, tengok, dia orang tidak payah tunggu saya tahu sebab saya mau pergi Paitan ni ambil masa 6 jam. Ah, uh, jadi dia orang buat sendiri. Macam mana orang buat sendiri? Kita banyak uh, demo daripada uh, demo EVG daripada Datu Desmond. Kita tiru saja. Uh, banyak sangat demo-demo uh, uh, yang kita boleh jumpa. Kita uh, yang kita dapat share dari uh, yang hasil share daripada leader-leader kita. Kita just follow saja. Ah, okay. Yang ini pula. Okay. Ini adalah uh, manager Leo Technica. Ah, manager Leo Technica di mana? Kina Batangan. Ah, dia pun jalan sendiri tau. Dia tidak tunggu leader turun. aku kalau mau pergi Kina Batangan, ambil masa um, lima jam. Betul, lima jam. Ah, lima jam. Aduh, sakit pinggang. Ah, tapi orang bergerak sendiri. Saya sangat-sangat solut dengan oh betul enam jam. Ah, saya sangat-sangat solut dengan orang sebab dia orang nampak Forever Living ni boleh pergi jauh dengan produk dengan marketing plan. Ah, that's why ini hasil uh, inilah hasil bila kita uh, uh, kita kita tahu produk kita best dan kita punya marketing plan sangat best. Ah, best bestnya. Okay, okay. Next slide. Ah, hari ini saya suka share dengan saya punya tim sebab uh, saya ada di sini disebabkan mereka disebabkan mereka um, disebabkan mereka lah uh, keep sharing sharing uh, lepas itu berjangkit dengan orang lain tim sahabat semakin banyak ah, ini di tanpa saya ingat lagi masa ini masa ini AVG nectar peaches out of stock apa yang ada? Um, Um, apa tu apa yang ada masa tu? Just aloe uh, -M, m lotion um just yang macam uh, untuk local application saja. Tengok apa dia orang buat ni. Aloe vera tiada, nectar tiada, tolak tepi, kasi next. Kita buat facial. Ah, sebab masa ni uh, Sonia skin care still ada lagi. Ah, inilah aktiviti dia orang pergi melawat rumah, kita buat facial. Ah, tengok manager Leo pandai urut tau. Ah, anti ni siap tahan dia lagi. Ah, uh, Leo jangan balik. Uh, next ah, kalau boleh tidak mau berhenti kena urut sebab uh, tangan manager Leo ni sangat magic kalau pasal urut-urut. Mama saya sendiri pun um, kalau manager Leo uh, balik uh, di rumah dia akan cari manager Leo dia tidak akan cari saya uh, sebab Leo ni pandai urut. Ah, tengok inilah ah uh, aktiviti team Sabah dalam memperkenalkannya produk. That's why uh, tim Sabah dia punya um, dia punya networking berkembang dengan cepat sekali. Ah, Leo Makdidan ah, ah berkembang-kembang lagi kan? <laughs> okay, next slide. Ah. ah, malam ni kita tengok gambar banyak ah supaya tidak mengantuk. Ah, okay. Ini adalah tim-tim, ah, ah, actually banyak lagi tapi saya cuma masukkan yang ini saja. Ah, tim-tim Sabah yang sangat-sangat uh, gila dalam um, apa macam apa uh, dalam memborong. Ah, sebab kenapa? Ah, diorang first memang saya kata tadi produk kita TikTok itulah yang menjadi uh, buah mulut diorang uh, buah mulut orang untuk bercerita dengan orang di luar sana. Ah, bila kita jumpa fighter, bila kita jumpa orang yang kaki bisnes ni, kita cerita marketing plan. That's why ah betul tiga manager dia adalah ipar saya sendiri. Ah Ipar saya seorang tak join. Okay. <laughs> tidak apa. Okay, kita tengok next slide. Hmm. Ini adalah salah satu... Um, uh, sekejap. Uh, okay. Saya selalu tekankan kepada tim-tim saya bahawa 5CC itu sangat penting. Saya ingat lagi masa saya baru bermula, saya tidak tahu apa 5CC ini. Saya tidak tahu apa 5CC. Yang saya tahu sisi-sisi ini semua, sisi motor, sisi kereta, saya pun tidak tahu. Tapi Uh, sini manager Izati dia bagi tahu Mary dari start uh, assistant supervisor cuba belajar buat 5 cc Cuba belajar buat 5 cc Walaupun masa tu uh, saya cakap iya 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 uh, sebab saya tidak mau kasih sakit hati dia. saya cakap iya tapi dalam masa yang sama saya belajar. Saya belajar um, uh, apa yang saya tidak faham saya akan tanya dengan uh, sini manager Izati uh, dia bagi tahu kalau buat 5 cc macam ni macam ni macam ni. Jadi apa yang saya buat, uh, saya bagi tahu dengan saya punya tim. Uh, sebenarnya tim saya pun uh, dalam kepala dia orang just mau cari VIP, satu VIP tiga ratus enam puluh empat ringgit. Sehingga kan manager uh, manager Leo untuk pengetahuan semua, manager Leo pada bulan pertama, bulan kedua tidak settle 5 CC. Aduh, aku kena marah. Sebabnya kenapa? Uh, sebab kenapa? Uh, dulu kita uh, saya tidak tahu yang FLP uh, 360 itu boleh tengok sisi berapa exactly apa semua kan. Uh, saya tidak bagi tahu dengan uh, Leo, saya, saya just bagi tahu Leo 5CC macam ni macam ni. Uh, bulan pertama, bulan pertama Leo eh uh, manager Leo ni 4.6. Aduh aku kena bebel sudah. Bulan kedua masih juga uh, tidak berapa faham sangat sisi ni. Uh, FBOCC mencanak-canak tapi personal sisi 0.6 aduh lagi laku kena marah aduh tapi sejak dari itu saya cukup tekankan dengan uh, team member saya bahawa 5 sisi itu adalah sangat-sangat penting tengok dekat uh, ni ini saya musyai ini adalah supervisor ini adalah supervisor uh, nama dia diandra kan Okay. Ini just untuk share kita semua kalau tengok mungkin tidak besar kan uh, kamu boleh besarkanlah nanti ya kalau tengok dari bulan tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Dari bulan tujuh, supervisor ni kan dia settle 5cc. Baru bermula, orang ni baru bermula. Settle 5cc tapi ada satu bulan sahaja dia tidak settle 5cc dengan alasan tiada stok. Ah, masa ni memang dia kena bebel lah dengan dia punya kakak. Alamat tersasul pula. Memang dia kena bebel. Kenapa tidak settle 5CC pada bulan sebelas? Betul kah? 10 sorry minta maaf bulan 10. Kita tengok next slide next slide-nya. Bila kita tidak settle 5 CC actually cc sini apa yang leader suruh buat bukan untuk kita, bukan untuk kita. Kalau tengok dekat next slide leader kita tekankan buat 5 CC, buat 5 CC, buat 5 CC. Bila tengok tengok income dia pada bulan ke-10 ah nampak yang tangan itu kan? Inilah sebab kenapa leader, salah satu sebab kenapa leader keep tekankan kenapa buat 5CC, kenapa kena buat 5CC. Kita bukan paksa, kita bukan paksa tapi 5CC ni adalah salah satu kita punya -ca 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 apa tu um, kita punya gerak kerja. Ah, ni sekolah kau tidak buat setel 5CC, mean kau tidak buat apa-apa masa satu. Untuk mendapatkan income yang uh, sangat besar di forever, jagalah 5CC. Boleh nampak kan? Income uh, supervisor ni pada bulan ke-10 RM6 sahaja. Overriding bonus dari VIP dia, semua dia tidak dapat. Ha, banding dengan buat 5CC. Pada bulan uh, berapa ni sekejap, Pak? 789. 7 buat 5CC, uh, income 4 angka. Uh, 8, 9 uh, uh, dengan bulan 11, settle 5CC, semua 4 angka. Tapi bila slack, uh, keluar masalah sabah, slack. Bila select bulan 10 tidak buat 5cc, bonus RM6. Ah, apa anda rasa hari ini? Ah, that's why 5cc ini kita kena pegang betul-betul bagi orang-orang, uh, terutamanya orang yang baru bermula. Mungkin kalau orang yang baru ber, uh, bermula, refer dengan leader. Macam mana mau buat 5cc? Macam mana mau cek 5cc ini? Ah, sebab semua ada dalam kita punya sistem. Ah, kalau kita tidak buat 5cc, maksudnya kita tidak tolong orang ah, sebab salah satu misi uh, uh, Dr Rex memang to help more people. The more you help, the more you get, kan? Okay. Untuk next slide ni hmm, lima sisi adalah gerak kerja kita sebagai seorang FBO. Kalau saya sebagai manager pun tidak buat five sisi, entah entah income saya yang 37 37000 saya cuma akan dapat uh, less than 2000. Ah, mau? Ah, okay. Okay, next slide. Ada orang tanya, macam mana tim Sabah ni boleh dapat sisi um, yang mencanak-canak dengan keadaan uh, Sabah yang tutup uh, pandemik, lepas tu dengan keadaan yang stock tidak, uh, bukannya tidak, tapi kurang. Ah, kita tengok. Ini adalah rahsia. Macam mana tim Sabah boleh dapat sisi yang mencanak-canak sehinggakan pada bulan lepas, bulan lepas, ah, downline saya sendiri. dengan saya sendiri dengan saya punya apply sendiri settle F2D level 2. ah kau bulan ke-7 settle F2D level 2 ini adalah um, rahasia kami sebenarnya. Orang Sabah sangat suka duit. Ah, apa orang cakap? Apa am um, CBM tidak cakap? Orang tamak selalu om Ah, tengok. Ini adalah lucky draw. Oke. Okay. Lucky draw ini yang membuatkan sisi Tim sabar mencanak-canak dengan keadaan branch yang tiada stok. Ah, uh, upgrade VIP kita bagi uh, 300. Ah, ini uh, setiap manager dia orang ada um, dia orang ada promo draw sendiri lah. Ah, 4000 ni, terus terang saya bagi tahu 4000, 2000 total lucky draw untuk Disember ni bukan saya seorang sahaja bukan saya seorang saja tapi ini adalah hasil ataupun ini yang dahsyat daripada a uh, manager-manager punya teamwork. Ah, that's why um, dari uh, sin Eagle Managers Raya, uh, lepas tu uh, dari a uh, uh, sin Manager Izati dari saya dengan dari Leo, kami uh, bersatu. Oh, kau oh, bersatu. Sekian masjid bahasa. Kami uh, share macam mana untuk naikkan setiap um, setiap um, sisi uh, dari Leo, uh, lepas tu Mary, Izati dan sampailah Kak, uh, Kak Zul. Sebab bagi kami, teamwork ni kan um, bila kita punya tim capai um, tercapai sesuatu, sesuatu insentif tu, kami akan happy. Ah, contohnya macam um, uh, Lasman yang uh, masa uh, mau uh, masa uh, apa tu uh, manager Zuraida Izati dengan uh, saya fight F2D level 1 uh, first uh, saya settle dulu lepas tu um, bagi tahu dengan Izati uh, Zati uh, berapa sisi lagi ni uh, lepas tu apa yang kami buat Ah, saya bakar semua saya punya ni downline downline supaya CC tu boleh bagi lagi dengan Izati. Begitulah dan begitulah seterusnya uh, yang terjadi dengan uh, uh, apa tu dengan Eagle Manager Zuraida dalam masa yang sama tiga tiga masa tu settle F2D level 1 dalam satu bulan yang sama. Gembira tahu, gembira sangat sangat. Walaupun kami tidak pernah jumpa, walaupun tidak pernah jumpa. Uh, selalu uh, dekat Zoom je kan tapi hubungan uh, hubungan kekeluargaan tu kekeluargaan tu ada. Jadi saya sangat-sangat happy, saya sangat-sangat happy, sangat-sangat beruntung dengan adanya leader uh, youth leader GLT uh, leader yang sangat hebat. Dia tidak pernah tinggalkan kami. Apa-apa masalah kami refer dengan dia. Sekejap saja dia reply. Ah, lepas tu dengan sini uh, senior manager Eagle manager Zuraida pun tidak pernah tinggalkan kami. Apa-apa kelas yang ada, biasanya kami akan rehearsal, dia mau bagi yang terbaik. Uh, bagi uh, macam bagi tunjuk dengan kami uh, sebab bo sharing ni bukan senang tau. Ah uh, kadang-kadang kan satu hari tidak makan sebab memikirkan sharing. <laughs> Mau susun perkataan tu dia tetap ada. Lepas tu manager uh, sini manager Izati pun tidak pernah tinggalkan saya. That's why betul lah di forever ni. Lagi banyak kita bantu, lagi banyak kita dapat. Saya tidak pernah jumpa mana-mana bisnes bila kau di atas kau kena bantu orang bawa supaya kau pun boleh berjaya. Bisnes lain saya tidak tahu macam mana sebab 10 tahun saya tutup pintu untuk bisnes mana-mana uh, MLM. 10 tahun punya bisnes pun saya tidak ingat sudah. Yang saya ingat apa ada PV, ada pairing. Itu dua saja lepas tu saya close, saya tidak mau ingat. Tapi bila jumpa Forever Living, thanks God. Saya rasa ada sebab kenapa Tuhan bagi kita semua di sini bertemu dengan Forever Living. Hmm. Okey, ini adalah tips. Ah, ini adalah tips untuk menaikkan sisi yang. Ah, tapi uh, lagi bagus kalau kita buat dalam uh, timok sebab kalau seorang-seorang buat um, laki drone ni mampu juga ni uh, masak juga terbaik lagi. <laughs> Okey, next slide. Okey, hmm, betul. Pasti ada sebab kenapa kita berjodoh dengan Forever Living kan? Ah, betul. <laughs> Ah betul. Untuk Lucky Draw ni total hadiah semua untuk 50 cabutan yang uh, menjadi rebutan adalah sebanyak 20,000. Ha, sampai aku bagi uh, bagi tahu dengan a uh, uh, manager Zuraida. Kak, em um, betul kan manager tidak boleh ikut? Sebab geram tahu. Saya pun mau, tapi uh, oleh sebab manager ni, uh, income besar tolak tepi lah. Kita bagi peluang dengan kita punya anak-anak. Uh, jadi manager uh, just pandang-pandang saja. <laughs> kita bagi peluang dengan kita punya. Uh, ya yeah, betul, sendiri sponsor, sendiri mo join. <laughs> okay, next slide kita. Okay apa next slide saya? Actually slide ni saya baru buat hari ini, uh, tapi harap-harap uh, boleh fresh. Ah. Uh, Okey, untuk pengetahuan semua, uh, walaupun baru bermula di Forever dalam 8 bulan, tapi income di Forever sangat-sangat saya sendiri tidak boleh jangkakan. Saya tidak pernah bayangkan punya income sebanyak ini. 10 tahun lepas, dalam sekelima mata, RM25,000 tertipu dan selama itu juga lah saya tanggung Loan, loan uh, bayar loan dalam bank, tapi di Forever dalam sebulan sahaja pada bulan Ogos 20,000 puluh ribu bagi. Jadi saya sangat sangat sarankan kepada tim-tim kita yang di sini setialah dengan Forever, setia dengan Forever sebab Forever ni dia uh, ada uh, dia akan bawa se sesuatu keajaiban kepada anda, keluarga anda dan tim-tim anda. Jadi betul. Untuk pengetahuan semua, okay. Manage uh, GLT use leader ada bagi tahu tadi kan. Income beliau uh, first month before living seratus lebih. Ah uh, lepas tu income uh, datuk Sifu enam puluh ringgit. Ah uh, mau tengok income saya berapa? Dua ringgit sahaja. Tapi ada saya give up. No, saya teruskan. Saya percaya bisnes ni boleh pergi jauh. Uh, walaupun awal-awal tidak tahu kan. Tapi happy. Oh ada juga lah dua ringgit ni. Ah, dari dua ringgit income sekarang pada bulan 11 sudah mencecah 37,839. Actually saya sendiri pun tidak menyangka boleh dapat income sebanyak ini. Sebab bagi saya untuk dapat 37,000 ni kau cuma boleh dapat satu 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 cara saja dalam masa satu minggu. Kau pergi bank buat loan, 37 ribu on the spot. Tapi kena ingat, kau kena bayar balik selama 10 tahun. Tapi di Forever Living, dalam satu bulan, usaha keras kita tetap dibayar setimpal dengan usaha kita. Jadi saya sarankan dengan tim-tim um, kita yang ada di sini, kita terus berusaha, jangan give up. Sebab forever mungkin 6 bulan, 1 tahun belum nampak hasil, tapi percayalah. Tuhan tidak akan biarkan kamu bersendirian. One fine day he will give you a good amazing fighter. Ah, ah. Ingat lagi apa GLT uh, Yustina bagi tahu? 2 tahun, 2 tahun beliau tidak mempunyai siapa-siapa fighter. Siapa fighter beliau yang paling kuat berdiri sendiri. Sebelum mau uh, sebelum mau jadi mau cari mau dapat fighter yang sangat kuat, Tuhan tahu Untuk memimpin grup-grup kita, kita harus jadi kuat. Kita harus jadi fighter untuk diri sendiri. Tuhan sangat-sangat adil. Dia tidak akan bagi uh, kamu jadi sangat-sangat uh, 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 jadi leader dalam serta merta kalau kita tidak mampu memimpin tim-tim kita. Jadi keep study, keep ikut kelas. Kalau boleh jangan skip kelas. Sebab setiap kelas nih dia ada ilmu. terus terang saya bagi tahu i'm not a fast learner i'm not a fast learner Sepuluh kali kela kali kelas yang saya join saya cuma akan dapat 20% saja that's why setiap uh, hari kalau ada kelas saya akan join saya akan join saya akan join jadi di situlah slowly ilmu kita akan bertambah uh, saya tidak mau cakap diri saya ni bodoh tapi saya cakap saya ini memang uh, slow learner tapi bila kita ada uh, inisiatif untuk belajar, kita ada niat yang kuat, kita pandang kita punya big why, itu akan jadi, itu akan buat kamu akan jadi sangat sangat laju dan sangat sangat berjaya di Forever Living. Okay, ada next slide lagi tu. Okay, total income. Okay, total income um, Mary dalam 8 bulan di Forever sebelum ni. saya tidak pandai sebut number. Biasanya kalau tengok payslip, saya akan tengok 1.200, 2.400, 3.400. Tapi sekarang 1.000, Betulkan uh, betul kan saya kalau saya saya salah sebut uh, sebab uh, number ini sangat-sangat um, hebat bagi saya. 1014... ribu, 114.25138 sen. Orang yang pertama saya ingin ucapan terima kasih adalah senior manager Izati. Kalau beliau tidak bawa saya dalam forever living ni, saya tidak tahu di mana saya uh, 8 bulan, uh, di, di mana saya sekarang ni. Mungkin saya, sa, saya masih lagi yang gaji tidak sampai 15 hari bulan, 1-2 hari bulan. licin sudah. Lepas tu pinjam sana sini, pinjam dengan mak mak tidak kerja, tapi saya pinjam. Pinjam dengan adik, nasiblah adik masih bujang belum kerja, tapi kalau sudah kahwin, saya, saya, saya takut saya takut minta dengan asben, sebab saya tidak mau asben tengok saya. Apalah isteri saya ini tidak pandai simpan duit. Actually bukan saya tidak pandai simpan duit, tapi sebab komitmen saya yang sangat tinggi lima tahun lima tahun saya tidak pernah beli apa-apa untuk saya. Even baju, balik kampung, saya akan bongkar semua peti-peti baju. Sebabnya dalam peti baju tu banyak baju adik saya, baju t-shirt. Jadi jangan hairan, sebelum ni Mary memang selalu pakai t-shirt, jeans, t-shirt, jeans, t-shirt, jeans. Sebab saya tidak mampu beli blouse, apa-apa yang mewah. Tapi bila kita keep bersyukur, kita keep berdoa, Tuhan akan dengar setiap Um, doa kita, oke, okay. uh, saya rasa sekian sahaja sharing saya pada malam ini. Um, uh, betul sekarang flycode sudah, <laughs> ya yeah, thank you semua, uh, thank you sebab uh, sehingga oke sebelas tiga anda masih uh, bertahan, anda masih um, keep bersama dengan uh, sharing uh, kelas malam ini. Okay, sekian saja sharing saya malam ini. Ah thank you. Thank you semua. Thank you guys. Thank you all. Okay, alhamdulillah. <coughs> Bersyukur kita. Sebab apa? Sampai sehingga jam 9.40 ni ada 272 orang lebih kurang yang masih ada lagi. Jadi yang pertamanya tahniah kepada anda semua dan juga ha ini saya nak buat satu dua recap satu recap yang pertamanya daripada apa ni GT Ucida kita tadi apa yang kita belajar tadi yang pertama recap dia yang penting dia recruitment ha maksudnya kita kena recruit tu hari-hari tanpa henti sampai mati ha itulah senang cakap dia kan ha, ha ingat tu ya ha? ha, hari-hari tanpa henti sampai mati ada pindah macam makcik, Macam kita jumpa makcik goreng pisang lah kan Ada ada penyakit tiga serangkai Alam berpindah lah alam bazar Jadi kita semak Yang pentingnya apa yang tadi GLT sudah terapkan dalam kepala otak kita ni Recruitment ni hari-hari tanpa henti sampai mati Jadi kita akan buat sentiasa ada recruitment Supaya apa Retention tu Kepengengkalan tu akan ada Sebab apa Bila yang masuk ramai Keluarnya sedikit Ah, ha, itu yang pertama. Yang kedua dia, apa yang kita kena ingat lagi, apa ni, daripada GLT, USDA punya, apa ni, four core dia, bahagian yang part, part, yang pertama ni, ialah empat kunci pemasaran, iaitu online ataupun offline. Jadi, kita kena ingat, kita kena buat daripada hari ini kita kena bagi orang nampak, bagi orang kenal, bagi orang suka dan bagi orang trust, percaya. Dan nampak tak, kisah tu, ada kisah si Mary. Ha, si BM Mary ni. Nampak tak dia bila dia mesej dengan bila dia mesej dengan Izati tu kan. Dia sebenarnya kawan, memang kawan. Memang dia kata kawan baik. Saya tak tengok itu bukan itu bukan dia punya kunci sebab dia nak join. Bukan. Sebab apa? Dia tengok mula-mula Izati ni asyik post lah pasal aloe vera ni lah. Izati ni kalau siapa yang belum follow dia punya FB dia Izati uh, dengan IG boleh follow. Uh, fb dia Izati Gazi IG pun Izati Gazi ah uh, kalau salah tolong betul kat Izati okey ah uh, jadi dia bila dia tengok dia nampak aja apa si Izati ni post dalam yang sama dia pun mulalah kenal okey ni produk apa semua ni buat bisnes dan juga dia suka dia suka tengok ayat dia kan sukalah tengok kamu sekarang dia nampak tak disuka tengok cara Izati punya keadaan sekarang life, lifestyle dia padahal masa tu Izati belum berhenti lagi Ha, belum berhenti kerja lagi, tapi dia, dia ada suka. Dan daripada situ, baru dia percaya tau. Perniagaan forever ni boleh mengubah hidup dia. Jadi, nampak tak di situ? Kenapa GIT Usida kata, empat kunci pemasaran ni jangan tak buat. Mesti buat. Empat-empat ni buat, memang insyaAllah memang akan dapat. Orang cakap apa? Akan dapat dia punya hasil dia. Memang akan massive recruitment. Okay, itu daripada... GST Miss punya tentang recruitment dan retention. Okey, dan pada Mary tadi, apa yang saya dapat tadi daripada kisah dia tadi, ha, dia kena buka macam mata. Biasalah kan abang, belum dapat spek baru lagi. Spek dah tempah tapi belum sampai. <laughs> Okey, yang pertama dia, apa yang saya nampak daripada Mary, macam mana dia boleh dapat dalam masa 8 bulan, 8 bulan dah jadi CBM, macam mana ya? Yang pertamanya, diikut aja empat kunci pemasaran tu. Ha, dia follow je, dia copy paste. Apa Izzati buat, dia ikut. Apa Izzati buat, dia ikut. Lepas tu, dia buat massive recruitment. Ah ha, tengok macam mana dia gerakkan. Dia punya massive recruitment. Dia cerita-cerita-cerita. Sharing, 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 sharing. Lepas tu, dia copy paste saja kerja-kerja leader. Macam saya cakap tadi, dia copy saja kerja leader. Daripada Izzati, daripada apa ni, senior manager Zuraida, sampai lah GLT Yusida. Dia copy saja si Mary ni. Okey, lepas tu, dia buat elopati. ah, ha, marketing tools. Macam GLT sudah cakap dia marketing tools. Salah satunya kita buat elopati. Ha, jadi dia panggil ramai-ramai kawan. Jadi di sini sebenarnya jangan sebab you all ni suri rumah ke, bukan ke jenis ke, tak tahu sangat pasal supplement ke, jangan risau. Itu kelas kita boleh belajar. Tapi kita beranikan diri. Kita panggil kawan-kawan jiran kita kan. Ha, daripada tengok-tengok sekarang ni ya, bukan semua orang mampu nak berjalan kan. Ah ha, bukan semua orang ada masa nak pergi berjalan. Jadi mana-mana hari yang ada tu panggil dia orang datang untuk buat elo party. Start dengan 3 4 orang mula-mula pun tak jadi masalah. Asalkan kita buat, okey? Nampak tak? Dan dekat kat situ dia buat kepochi marketing. Ha, nampak kepochi marketing tadi. JATUC dah kita ada sebut. Kita punya ciri-ciri kenapa kita ni kepochi marketing. Kita kena heboh, buat poster, memang kena keluar duit. Memang kena ada kos dia. Tapi kos dia tu berbaloi-baloi sebab apa? Tengoklah tuan-tuan, si Mary daripada dia dapat RM2, ha, RM2. Memang sedap sebut dia RM2. Bulan 4 itu hari bulan 4 2020, wow. bukannya 2019. Bulan 4 2020, bulan 11 ni sudah jadi berapa? 37,000. Ha, dah sama dengan gaji CEO. Ha, jadi jangan daripada Mary tadi apa yang dia share dengan kita, dia buat networking Ah, ha, networking ni tadi saya ada nampak komen-komen cakap ada IPA tak nak join ke apa ke, buat pengetahuan semua kan. Kebanyakannya yang berjaya dalam Forever ni orang-orang yang terdekat dia pun memang tak join. Memang tak join. Contoh saya saya nak bagi tahu lah ini contoh. GATU Yuslida sendiri, kakak-kakak -kak dan adik-adik dia pun sebenarnya baru-baru ni aja join sebelum ni tak ada pun join sebab apa? Dia macam saya cakap tadi, walaupun dia nampak, walaupun dia walaupun dia kenal, walaupun dia suka dengan apa yang adik dia buat tapi dia belum percaya apa lagi adik dia buat. Ha, jadi bila dia dah masuk percaya tu baru dia join. So jangan susah hati. Kita ni rakyat Malaysia ada 32 juta. Kita boleh cari siapa-siapa. Tak semestinya ipar tu kan. Sebab apa? Kita kena ingat. Rezeki ni Allah Ta'ala memang dah tentukan. Ada orang jumpa jumpa ipar dah settle. Tapi ramainya yang ada dalam forever ni dia memang sendiri memang majoritinya memang kaum keluarga terdekat akan join tapi lambat tapi tak jadi masalah macam GLT UC dah dah ajar kita tadi kita kepoci je jiran kalau yang duduk rumah flat tu yang duduk apartment tu sebenarnya tak payah pening-pening tau kalau 20 tingkat kali pergi 20 tingkat tu semua ketuk pintu pumpang-pumpang cerita 5 minit satu hari rumah 5 minit kalau dah dapat satu jam dah berapa rumah kan. Jadi cerita pergi yang rumah flat tu pergi ketuk pintu perempuan-perempuan. Kepoci. Dan juga apa yang nak Mary tadi. Yang dia jaga yang dia buat tu ialah 5cc. Ah, 5cc. Ah, 5cc kena tunjuk satu tangan. Dua tangan pun sebenarnya kena tunjuk. Sebab apa? 5cc ni. ah Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Kalau in case GLT Yusrida sendiri pun tak buat 5cc dia pun sendiri tak akan dapat bonus dia seratus ha, ribu lebih. jangan main-main tau. Bukan kaleng-kaleng orang -kaleng, -kaleng tau 5CC ni. Ha, nampak macam 5CC. Apa benda dia ni kan. Dulu saya pun sama. Tapi kalau tuan-tuan nak tahu. Itu boleh sampai impact dia macam tu. Kerana apa? 5CC ni ialah kita punya core. Inilah teras kita. Kita punya core. Kita mesti buat macam-macam mana tonggang terbalik pun. Mesti mesti settle 5CC. Ha, sebab apa tengok tadi kan? Apa Mary dah tunjuk? Ha, dia punya super, super ha, tengok sikit hantu Kak Lima. Super visor. RM6 dia dapat. Ha, ha, ambil engkau. Ha, jadi saya pun sendiri cakap pada saya punya team member. Kau buat 5CC, kau akan dapat lebih kurang RM1,200, RM1,300. Ha, kalau kau recruit VIP memang itu je. Memang tengoklah kan. Dia recruit VIP dia dapat 5cc settle. 1200, 1300. Tapi dia tak settle 5cc. Itu sebabnya PYCC ni kalau tak faham, kalau tak tahu, tanya leader. Ada tadi saya nampak soalan, PYCC tu beli diri sendiri ke? Boleh dek. Ah, ha, sebenarnya boleh nak beli PYCC untuk diri sendiri. Tapi bukanlah masa bila baru-baru start. Ah, ha, bukanlah baru-baru masa VIP ke, baru-baru masa supervisor ni. Bukanlah itu untuk masa yang sesuai untuk anda jadi angsa emas. Ah, ha, kita panggil itu angsa emas. Belum lagi. Sekarang ni 5CC ikut aja. Dia ada empat cara. Satu, dua, tiga, empat. Ikut satu, dua, tiga punya cara tu. Sebab apa? Kita kena masuk dulu. Recruitment. Recruitment. ah, ha, kena ingat tu. Call yang pertama. Recruitment. ah, ha, bukan tak boleh buat 5CC. Beli personal. Boleh. You dah manager. You memang wajib pun kena beli 5CC. Macam saya. Memang nak tak nak pun memang jadi 5CC juga. Sebab apa? ah, ha, sebabnya kita dah ada kita punya networking semakin besar. Ah ha, itulah sebabnya manager-manager ni ah ha, kalau nak tahu bila you sampai kenapa you kena belajar buat FICC daripada sekarang sebab apa sekarang ni bila you AS bila you supervisor you ada masa satu bulan untuk you buat FICC kerana apa you punya networking belum besar lagi you belum ada fighter you mungkin ada user jadi you tak ada ambil masa banyak dengan dia orang you cuma settlekan untuk diri sendiri tetapi sebenarnya you kena belajar sebenarnya sekarang ni daripada you AS lah, daripada you supervisor lah, you settle file CC awal-awal iaitu sebelum 15 hari bulan. Kerana apa tuan-tuan dan perempuan? Ah, ha, tadi kan dah cakap recruitment, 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 recruitment kan? Bila you dah settle file CC awal-awal, you boleh buat passive recruitment. Tengok macam GAT you, you di sini. dah tunjuk tadi kan? Dia dah tunjukkan tadi. Bulan kedua dia Recruit 39 orang. Nampak tak Faiz dia cerita awal. Lepas tu dia mesti dia Pupa-pupa, kumpul, semua ni rekod semua ini empat kunci pemasaran semua. 39 orang dia rekod VIP. Nampak tak dekat situ. Jadi bila bila you dah sampai level manager, you memang wajib settle Faiz Isi sebelum 15 hari bulan. Itu memang rules dia. Bila you dah sampai, nanti dia akan naik lagi. Dia akan naik lagi settle cepat makin lama makin cepat sebab apa you punya networking dah besar. Okay? Jadi, ha, Alhamdulillah. Tuan-tuan ha, dan perempuan semua Saya rasa itulah saja Mencakap apa dia punya Cerita dia, apa ni kita punya Kelas malam ni, kita punya Kita punya cerita part 1 Kita malam ni, saya harap ha, Dan juga saya sebelum Saya mengundurkan diri, saya nak ucapkan Terima kasih kepada JLT Yuskida Kepada Datuk Desmond Kepada semua tim member dan juga semua Group Rich Academy kerana apa? Kerana memberi peluang kepada saya untuk menjadi MC pada malam ini kepada MC anda semua dan juga kita sama-sama dapat belajar. Jadi untuk besok jangan lupa part tu hari dan waktu apa ni masa dan sama link nanti pun sama jangan lupa part tu iaitu teras yang ketiga dan keempat iaitu development dan productivity. Okey, untuk itu saya ucapkan selamat malam. Terima kasih. Assalamualaikum. Minta maaf salah silap kalau ada apa-apa yang saya salah cakap. Assalamualaikum. Boleh list. Silakan, Sorry, sorry. Sorry, sorry. Allah ya Tuhan tu. Akbar. Ha, ah, boleh on